Yang keenam, majlis yang keenam untuk pengajian kitab dan matan yang mulia ini, iaitu Matnus Sulam Al-Munawraq yang dikarang oleh Al-Imam Al-Akhdari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'an wa nafa'ana Allah bihi bi'ulumihi fi daraini amin. Dan kita sudah selesai hampir kesemua perbahasan di dalam tasawurat, dan kita akan masuk pada hari ini maqasid ataupun tujuan di dalam perbahasan tasawurat, iaitu al-mu'arrifat ataupun at-ta'rifat ataupun al-qawlu asy-syarih. Baik, sebelum kita masuk kepada perbahasan yang baru, kita ulang kaji apa yang kita dah perbincangkan pada minggu lepas. Dan saya minta maaf banyak-banyak, minggu lepas agak kurang aktif lah, maksudnya sebab sejuk kan, lagi satu. Tapi hari ini insyaAllah okey. Jadi kita ulang kaji semula apa yang kita dah bincangkan pada minggu lepas. Kita bincang berkenaan dengan nisbah di antara lafaz dan juga makna. Nisbah di antara lafaz dan juga makna. Baik, kita dah bincangkan bahawasanya yang kita akan gunakan di dalam perbahasan mantik adalah lafaz-lafaz yang kulli sahaja. Kerana lafaz-lafaz juz'i tidak dibincangkan. Pertama, antara sebab kenapa lafaz juz'i tidak dibincangkan, lafaz juz'i ni dengan erti kata kata nama khas lah, kata nama khas, nama orang, nama tempat, itu semua adalah kalimah-kalimah ataupun mufradat ataupun perkataan-perkataan yang memberi makna juz'i ataupun yang memberi makna khusus. Jadi semua perkataan ataupun semua kalimah-kalimah juz'i tidak digunapakai dalam perbahasan yang perbahasan mantik, kerana yang pertamanya adalah terlalu banyak juz'i. Kalau kita ambil satu contoh contoh insan, terlalu banyak juz'iyat, bermakna afrod insan terlalu banyak, kerana itu tidak dibincangkan perbahasan juz'i. Antara yang kedua, antara kenapa tidak dibincangkan juz'i, kerana tidak ada faedah untuk bincangkan juz'i. Kerana macam mana kita, apa faedah di dalam mantik untuk kita bincangkan perkara-perkara yang berbentuk khas? Sebab yang kita bincang adalah makna-makna, dan makna ini adalah perkara yang umum, perkara-perkara kulli yang umum yang kita fikirkan, yang kita fikirkan. Maka kerana itu perbahasan juz'i tidak dibincangkan dan tidak dipanjangkan perbahasannya di dalam perbahasan mantik. Baik, minggu lepas kita bincang berkenaan dengan nisbah ataupun apa hubung kait di antara setiap lafaz dan juga makna-maknanya. Baik, kita guna whiteboard senang sikit. Jadi yang kita bincang adalah lafaz kulli. Lafaz kulli kedudukannya di bawah perbincangan alfaz, di mana alfaz ada musta'mal muhmal dan musta'mal ada mufrad dan murakkab. Jadi kulli duduk di bawah kalimah-kalimah mufrad. Kenapa kita bincang mufrad? Bukan murakkab tidak penting, bukan. Tapi kita bincang mufrad kerana kita di dalam perbahasan tasawurat, dan tasawurat mencari makna-makna dan juga mencari apakah takrif bagi setiap mufradat ataupun perkataan-perkataan yang ada. Baik, jadi kulli, bila kita melihat kepada nisbah lafaznya kepada makna, biktiban nisbatul alfaz lil ma'ani, bila kita lihat kalimah kulli, contohnya kalimah insan, kita lihat kalimah insan ni mengikut kepada maknanya. Jadi apa alaqah, apa hubung kait antara lafaz kulli dan juga maknanya. Baik, kita bahagikan kepada dua pembahagian. Jadi lafaz kulli terbahagi kepada dua, sama ada dia satu lafaz sahaja, lafzun wahid, ataupun muta'addi. Dan kalau lafaz dia satu, sama ada makna dia ada satu juga,
ataupun muta'adid. Banyak. Begitu juga yang lafaz yang banyak. Okey, baik. Kita ambil satu-satu dulu. Lafaz satu ni kita ambil satu kalimah sajalah. Satu kalimah dan maknanya. Contohnya kalimah insan. Bila melihat kepada kalimah insan, maka kalimah insan hanya mempunyai satu lafaz saja dan hanya mempunyai satu makna saja, iaitu hayawanun natiq. Makna yang sebenar, makna yang hakikat hanyalah hayawanun natiq. Maka kalimah insan adalah kalimah satu lafaz dan juga satu makna. Contoh lain, kalau kita kata kalimah ainun. Jadi kalimah ain adalah satu, ada satu lafaz saja, tetapi di bawah maknanya ada banyak. Ada ain disebutkan kepada matahari, syams. Ain juga disebutkan kepada az-zahab, emas. Ain juga disebutkan kepada ainul basirah, mata kita. Jadi kalimah ain adalah satu lafaz saja, tetapi makna dia ada banyak. Maka dia termasuk di dalam pembahagian kulli. Satu lafaz sahaja tetapi banyak makna. Baik, kalau kita lihat kepada lafaz kulli yang satu sahaja dan makna dia ada satu, bila kita lihat kepada afradnya terbahagi kepada dua. Afrad apa? Afrad adalah apa yang terkandung di dalam juz'iyat-juz'iyat yang terkandung di dalam kulli. Lafaz kulli contohnya lafaz insan. Apakah juz'iyat yang ada di bawahnya? Juz'iyat dia contohnya Muhammad, Omar. Ini semua ni bila dia indiraj ataupun bila dia duduk di bawah satu lafaz kulli dipanggil sebagai juz'iyat. Okey, ini adalah afrad kepada insan. Jadi kalau satu lafaz itu ada satu makna dan di bawahnya ada afrad, kemudian afrad setiap setiap afrad bagi kalimah insan ini, contohnya Muhammad, Omar, Ali, Ammar contohnya, mempunyai makna yang sama. Muhammad pun hayawanun natiq, Ammar pun begitu juga, Umar begitu juga, Ali begitu juga. Jadi semua afrod bagi kalimah insan mempunyai makna yang sama dan tidak ada perbezaan, tidak ada lebih dan tidak ada kurang. Bererti Muhammad insan juga, Umar juga insan, Ali juga insan, Ammar juga insan. Tidak ada yang lebih insan daripada yang lain. Maka lafaz ni bila kita lihat adalah lafaz yang mempunyai satu lafaz saja, satu makna. Kemudian afradnya memegang makna lafaz tersebut dengan sama rata. Bermakna Muhammad, Omar, Ali, Ammar semua ini adalah insan. Tidak ada lebih insan daripada yang lain. Maka bila makna bila lafaz tersebut mempunyai makna yang satu dan afradnya memikul makna yang sama, dipanggil sebagai lafaz tersebut adalah apa? Al-mutawatir. Lafaz dia satu, lafaz dia satu, makna dia satu dan musawiyat, sama rata fil afrod. Sama rata apa maksudnya? Sama rata maknanya fil afrod, dipanggil sebagai al-mutawatir. Jadi kalimah apa-apa saja, kalimah kulli yang ada satu makna sahaja, kemudian bila melihat kepada afrodnya, semua memikul makna afrod itu dengan makna yang sama, tidak ada lebih dan tidak ada kurang, maka lafaz tersebut dipanggil sebagai mutawatir. Kalau lafaz tersebut ada khilaf mukhtalifan fil afrod. Maksud mukhtalifan fil afrod ni maksudnya apa? Ada ziyadah, ada nuqsan. Ada lebih, ada kurang. Sebagai contoh lafaz abiyat. Jadi lafaz abiyat
ada makna dia zu bayat contohnya. Kemudian ada afrodnya, contohnya afrodnya salji, laban, susu ataupun apa, sabura contoh penyembahan. Jadi bila melihat kepada afrod abyad, semua memegang makna putih. Tetapi bila kita melihat kepada setiap satu afrodnya, kita boleh kita boleh bahagikan, ada yang lebih putih, ada yang kurang putih. Ada perbezaan dari sudut afrod. Semua putih tetapi ada lebih, ada kurang. Maka bila dia berbeza dari sudut afrodnya, dipanggil sebagai kalimah tersebut musyakir. Baik, dapat eh sampai sini. Kemudian kalau satu lafaz ada banyak makna, contohnya tadi kalimah ain kan, kalimah ain diitlakkan juga pada asyams, pada jasus, pada basirah dan sebagainya lah. Jadi kalimah lafaz ain ni adalah lafaz yang ada satu lafaz saja dan mempunyai makna yang banyak. Maka bila dia ada makna yang banyak, dipanggil lafaz tersebut adalah lafaz al-mushtarak. Jadi kita ada mutawatir, ada musyakkik, ada mushtarak. Baik, masuk kepada kisim seterusnya. Selesai dah kisim pada satu lafaz sahaja. Baik, kalau lafaz dia ada banyak, bermakna kita ambil paling kurang dua lafaz. Contohnya kalimah insan dengan contohnya kalimah insan dengan basyar, contoh dua kalimah yang berbeza. Ataupun kalimah insan dengan faros, dua kalimah yang berbeza. Baik, kalau ada dua kalimah ataupun lebih daripada dua, bila kita melihat kepada makna dia, maka ada yang mempunyai satu makna sahaja. Kalimah dia ada berbilang-bilang tetapi makna dia satu, makna wahid. Dan ada juga yang makna dia muta'adilah, makna muta'adilah. Baik, kalau kalimah tersebut mempunyai dua ataupun lebih daripada satu kalimah tetapi mempunyai makna yang sama, contohnya kalimah insan dan juga basyar, kedua-duanya memiliki makna yang sama iaitu haiwan natik, maka lafaz tersebut ataupun alaqah tersebut dipanggil, nisbah tersebut dipanggil sebagai nisbah al-taradif ataupun mutaradif. Al-mutaradif, nisbah dia nisbah taradif, tetapi kalimah ataupun lafaz tersebut lafaz mutaradif ataupun kita panggil dalam bahasa kita sinonim ataupun sererti. Lafaz yang sererti mempunyai makna yang sama. Kalau lafaz dia banyak dan mempunyai makna yang banyak juga, maka contohnya sebagai insan dan juga faros. Insan mempunyai makna dia haiwan natik, faros juga begitu, haiwan sahib. Jadi alaqah ataupun nisbah di antara kalimah lafaz insan dan juga faros dipanggil sebagai al-mutabah ataupun tabayun. Nisbah tabayun. Baik, jadi ini secara ijmal ataupun secara ringkas pembahagian kuli melihat kepada nisbah lafaz kepada makna. Kita ada mutawatir, musyakkik, mushtarak, ada mutaradif dan juga mutabayin ataupun tabayun. Baik, pecahan yang tidak ada di dalam kitab ataupun di dalam matan tetapi penting untuk kita tahu adalah pembahagian di dalam tabayun. Sampai sini boleh eh? Itu boleh. Supaya sebab ada hubung kait selepas, untuk pembahasan selepas ini. Baik, tabayun pula terbahagi kepada dua. Tabayun terbahagi kepada dua. At-tabayun terbahagi kepada dua. Ada kulli dan juz'i. Baik, yang kita faham bila dia mempunyai makna yang berpisah, tak ada pun persamaan. Dengan erti kata, tidak ada satu afrod pun bagi satu kalimah itu kepada tidak ada satu, contoh ya, contoh kalimah insan dengan faros, tidak ada pun satu afrod ataupun satu juz'i yang ada di dalam insan masuk di dalam faros. Maka dia adalah secara kulli, secara tabayun, secara tamam, secara keseluruhan. Maka dipanggil sebagai tabayun kulli. Maka dalam pembahagian ini, bila kita kata ada dua lafaz,
dan ada ada lafaz yang banyak dan mempunyai makna yang banyak dan tidak ada langsung persamaan antara keduanya, maka dipanggil sebagai tabayun kulli. Jadi yang kita faham di dalam gambar rajah ni kan, di bahagian di sini, ini adalah tabayun kulli. Tabayun juz'i pula, ada kalanya ada persamaan dari sudut afrod antara kedua dua lafaz, tetapi kadang-kadang ada yang bersatu dan ada yang berpisah. Contoh kalimah Nabi dan juga Rasul. Kalimah Nabi dan Rasul ataupun lafaz Nabi dan Rasul berhimpun afrodnya pada Rasul. Berarti semua Rasul adalah Nabi, tetapi tidak semua Nabi adalah Rasul. Maka ada kalanya bersatu pada satu keadaan filmah dati. Apa dia punya bersarap? Ayyajtami'a filmah dati wa yaftariqa ahaduhuma fil ukhra. Bersatu antara dua lafaz ni dari sudut afrodnya, bersatu pada satu keadaan. Contohnya Nabi dan Rasul, dua-dua ini bersatu pada keadaan Rasul dan Nabi berpisah daripada Rasul ketika mana ada Nabi-Nabi yang bukan Rasul. Contoh kalau kita buat gambaran dari apa ni, kita lukislah, mudah dia. Lukisan dia akan jadi seperti ini. Jadi yang tengah-tengah ni Rasul dan yang di luar ni Nabi. Maka kita boleh buat kesimpulan semua Rasul adalah Nabi, tetapi tidak semua Nabi adalah Rasul. Maka kat sini kita nampak dia bersatu pada satu keadaan dan berpisah, satu saja yang berpisah, bukan keduanya. Kerana kalau dia Rasul, dia confirm Nabi. Maksudnya kalau dia duduk di dalam bahagian Rasul, maka dia secara secara langsung dia adalah Nabi. Maka bila dia bersatu pada satu keadaan dan berpisah salah satu berpisah satu sahaja pada keadaan yang lain, dipanggil sebagai al-umum wal khusus mutlak. Baik, itu yang pertama. Kalau dia bersatu pada satu keadaan dan kedua-duanya berpisah pada keadaan yang lain, contohnya lukisannya seperti inilah, nak bagi faham. Contohnya kita kata Talib dan juga Malizi. Contohnya pelajar dan juga warga negara Malaysia. Baik, bersatunya kalimah Talib dan juga Malizi pada Talib Malizi, pada seorang pelajar ataupun pada pelajar Malaysia, maka bersatu di sini. Dan berpisah Talib daripada Malaysia, daripada Malizi, ketika mana Talib itu datang daripada, bukan daripada Malaysia, maka berpisah kalimah Talib dengan Malizi. Begitu juga Malizi berpisah daripada kalimah Talib pada keadaan orang Malaysia yang bukan pelajar. Maka kat sini kita nampak dia bersatu pada satu keadaan dan kedua-duanya berpisah pada keadaan yang lain. Berbeza dengan yang pertama tadi, yang pertama hanya satu sahaja yang berpisah, tapi yang ini kedua-duanya sekali. Maka nisbah antara Talib dan Malizi ini kita boleh katakan nisbah dia adalah nisbah al-umum wal khusus wajhi. Sebab tu dia kata wajhi pada satu keadaan saja, satu sudut saja. Tapi kalau mutlak ni maksudnya secara total, dia berpisah satu saja. Dengan arti kata satu lagi kalimah terhimpun di dalam kalimah yang lagi satu. Baik, sampai sini faham? Nisbah dia, nisbah lafaz kepada makna. Baik, jadi ada tambahan. Kalau kat sini 5, yang ini ke 6 dan yang ini ke 7. Tapi kita lihat di sini, nisbah di antara lafaz dan juga makna ada 7. Kalau kita lihat kepada gambar rajah ni lah, yang pertama nisbah mutawatir ataupun nisbah at-tawatu. Nisbah tawatu ataupun at-tashakub musyakkik ataupun nisbah al-ishtirak ataupun mushtarak, nisbah at-taraduf, nisbah tabayun, al-umum wal khusus wa al-umum wal khusus mutlaq, al-umum wal khusus wajhi. Jadi ada 7 khusus sekali. Okey, faham ke sini? Baik. Jadi ketujuh-tujuh ini adalah nisbah di antara lafaz kepada setiap makna. Perbahasan ini sangat penting, bukan kepada perbahasan mantik saja, tapi bila kita buka kepada perbahasan ilmu yang lain juga diguna pakai. Dan antara yang paling selalu jumpa adalah mushtarak. Lupa saya nak terangkan, mushtarak di sini adalah mushtarak
lafzi. Mushtarak di sini mushtarak lafzi. Kerana pada keadaan-keadaan yang lain kita akan jumpa al-mushtarak al-ma'nawi. Tetapi yang dimaksudkan dalam pembahagian nisbah lafaz kepada makna adalah mushtarak lafzi. Baik. Perbahasan nisbah lafaz kepada makna sangat penting kerana kita akan jumpa dalam ilmu-ilmu yang lain nisbah di antara contoh kalimah. Dan perkara ini contohnya dalam muskolahat-muskolahat tertentu ada di dalam, contohnya di dalam ilmu nahu kita akan jumpa perkataan mufrad, betul? Dan di dalam mantik pun kita jumpa kalimah mufrad. Tetapi mufrad di dalam mantik tidak sama dengan mufrad di dalam nahu. Jadi kita boleh buat kesimpulan kalimah mufrad adalah kalimah mushtarak. Tepat? Ha, jadi dan banyak lagi lah dalam ilmu-ilmu yang kita akan jumpa nisbah di antara setiap lafaz. Baik, itu adalah ulang kaji yang pertama lah. Pembahasan kuli melihat kepada nisbah lafaz pada makna. Ada nak tanya soalan? Faham eh semua? Ada nak tanya soalan untuk pembahasan kuli nisbah lafaz kepada makna? Pembahasan yang terakhir yang kita bincangkan pada minggu lepas, ringkasnya seperti inilah. Ringkasnya kita ada tiga mustalahat yang perlu kita bezakan, ataupun secara tafsirnya ada enam lah. Kita ada al-kulli, kemudian kita ada al-kul, dan kita ada al-kulliyah. Kemudian kita ada al-juz'i, ada al-juz dan al-juz'iyah. Keenam-enam kalimah ini perlu kita bezakan supaya kita boleh bezakan nanti dalam perbahasan yang lebih panjang lah, terutamanya dalam nanti bila kita nak buat kias ataupun nak buat nak buat hujah. Baik, al-kulli ialah ma yufhamu al-ishtirak. Kulli ialah apa yang difahami padanya perkongsian. Contohnya lafaz insan, lafaz bashar, lafaz faros, lafaz apa sahaja lafaz yang ataupun kita kata kata nama am. Maka ini adalah lafaz kulli. Al-kulli ialah ma yufhamu al-ishtirak. Baik, al-kul pula ialah ma al-hukmu silap. Al-hukmu al-majmu. Kalau kulli ini adalah apa yang difahami pada kalimah tersebut, perkongsian. Al-kul pula adalah hukum. Jadi kita kata ini adalah hukum al-kul, bermakna hukum secara majmu, secara keseluruhan. Sebagai contoh, bila ada empat orang mengangkat meja ni, kita tak kata contoh Muhammad, Ali, Umar, Zaid, contohnya angkat meja ni, maka kita tak kata Muhammad angkat meja, tapi kita kata kesemua sekali angkat meja. Maka perbuatan mengangkat meja tidak akan terhasil melainkan keempat-empatnya bergerak. Jadi bila kita hukumkan secara keseluruhan seperti ini, maka dipanggil sebagai hukum al-kul, hukum kepada hukum secara majmu' ataupun secara kumpulan, maksudnya secara banyak, bukan seorang-seorang. Tapi kalau kita kata al-kulliyah, maka dia adalah al-hukmu ala kulli fardi, setiap seorang. Contohnya bila kita kata kullu insan hayawan, maka setiap satu daripada afrod insan adalah hayawan. Kita hukumkan setiap satu. Baik, kemudian lafaz juz'i.
lawan bagi kulli, maka juz'i ialah ma la yufhamu al-ishtirak. Contohnya lafaz Zaid, nama orang, ataupun kita panggil kat sini kata nama, kata nama khas. Al-juz pula ialah al-ma yatarakabu minhu wa min ghairihi al-kul. Itu adalah juz. Contohnya bila kita nak buat meja, maka meja perlu yang pertama adalah kayu, kena ada kayu. Kemudian kena ada skru. Kemudian kita kena ada gam, contohlah ya. Maka kayu, skru dan gam adalah juzuk bagi kul, iaitu meja. Maka kayu ni kita kata kayu adalah juzuk, skru adalah juzuk, gam adalah juzuk. Maka juzuk ialah ma yatarakabu minhu, apa yang tersusun daripadanya dan selain daripadanya benda-benda yang lain. Al-kul, kul tu terbina daripada juzuk-juzuk. Beza antara juzuk dengan juz'iyah. Baik, juz'iyah ialah ma ataupun al-hukmu ala ba'di al-afrad, hukum pada sebahagian, sebahagian afrad. Tambih sikit kat sini, hukum kepada sebahagian afrad tanpa menafikan sebahagian yang lain. Maksudnya contoh kita ada satu guni beras, kita hanya ambil separuh daripada guni beras itu sahaja tanpa kita kacau lagi separuh. Kita tak buat hukum apa-apa pada yang separuh yang lain. Jadi itu dipanggil sebagai hukum ataupun dipanggil sebagai al-juz'iyah, al-hukmu ala ba'dil afrad. Beza antara juzu, al-juz'u dengan al-juz'iyah ialah semua lafaz ataupun semua yang kita hukumkan dengan hukum juz'iyah boleh kita nisbahkan kepada kulli. Sebagai contoh, bila kita kata ba'dul insan, hayawan, kan? Jadi kita boleh itlakkan kalimah insan, ba'dul insan ni kepada hayawan secara terus. Maksudnya kita boleh kata ba'dul insan itu ialah hayawan. Beza dengan juzuk, kita tak boleh kata kayu ialah meja, skru ialah meja, gam ialah meja. Tak boleh. Kerana meja terbina daripada skru, gam dan juga kayu. Berbeza dengan ba'dul insan tadi, ba'dul insan walaupun kita hanya ambil sebahagian sahaja, tetapi kita boleh nisbahkan kepada hukum kulli, iaitu haiwan. Jadi beza antara juz'u dengan juz'iyah adalah juzu mesti ataupun juzu tidak boleh kita itlakkan setiap satu ini kepada kul, tetapi juz'i boleh. Bila kita kata Muhammad, kita boleh kata Muhammad ialah insan, tapi kita tak boleh kata kayu ialah meja, tak boleh. Jadi itu beza antara juz dengan juz'iyah. Ada apa-apa soalan untuk perbahasan ini? Kalau tak ada, kita masuk kepada perbincangan yang baru. Ini sekarang untuk ulangan supaya tak tertukar mustalahat-mustalahat, jangan tertukar supaya tak nilah, tak bercampur. Sebab dalam perbahasan mantik sangat banyak mustalah yang perlu untuk kita tahu dan perlu untuk kita bezakan setiap satu. Okey, kita dah bincang bahawasanya ilmu tasawurat ataupun perbincangan dalam perbahasan tasawurat ada dua cabang, ada mabadi' dan juga ada maqasid. Mabadi' iaitu mukaddimah bagi ilmu tasawurat ialah kuliyatul khams, yang mana daripada kuliyatul khams kita akan membina ta'rif. Ta'rif ialah maqasid ataupun tujuan terakhir dalam perbahasan tasawurat. Apa tujuan kita belajar perbahasan tasawurat? Adalah untuk kita mengenal pasti setiap satu mufradat, apakah ta'rif ataupun apakah makna bagi setiap mufradat. Itu adalah perbahasan terakhir sekali ataupun tujuan paling
akhir sekali di dalam perbahasan tasawurat. Kerana sebelum masuk kepada tasdikat, kita sebelum kita susun setiap mufradat itu, maka kita kena tahu maksudnya. Jadi kerana tasdik ialah susunan daripada mufradat-mufradat, maka sebelum masuk ke dalam perbahasan tasdik, kita bincang dulu bagaimana kita nak tahu takrif ataupun bagaimana kita nak mengenal pasti makna bagi setiap kalimah. Jadi kerana itu diakhirkan dalam perbahasan tasawurat ini adalah bagaimana kita nak membina takrif. Apa hubung kait di antara mabadi ilmu tasawurat iaitu kuliatul khams dan juga maqasidnya iaitu at-ta'rifat ataupun mu'arrifat ataupun al-qawlu asy-syarih? Hubung kaitnya ialah semua yang membina takrif adalah diambil daripada kuliatul khams. Walaupun bukan semua, bila kita bincang nanti bukanlah semua digunakan, tetapi untuk kita membina setiap satu perkataan itu takrifnya, maka kita kena tahu apakah itu kuliatul khams. Sebagai contoh, dalam perbahasan mu'arifat ataupun dalam perbahasan takrif, kita akan bina takrif dengan jins dan juga fasal. Maka kita akan dapat takrif bagi setiap satu perkataan. Baik, sebelum masuk lebih dalam kan, kita ulang sikitlah berkenaan dengan kuliatul khams. Baik, kuliatul khams kita bincang lafaz kuli melihat kepada kedudukan ataupun di manakah terletaknya lafaz kuli itu di dalam setiap mahiyah. Kalau dia duduk di dalam kalau dia duduk di luar daripada mahiyah, maka dia kalimah tersebut ataupun lafaz tersebut dipanggil sebagai lafaz arodi, perkara-perkara kulli arodi, kulli arodi, benda yang duduk di luar. Makana kharijan anil mahiyah al-arodi. Kalau kita boleh ringkat baliklah, maksudnya masuk pada perbahasan kuliatul khams sikit, kita akan nampak bahawasanya kulli kalau dia duduk di luar daripada sesuatu mahiyah dipanggil sebagai arodi. Inkana kharijan anil mahiyah dipanggil sebagai arodi. Baik, kalau dia bukan di luar daripada mahiyah, dia bukan di luar, maka nak malaysa kharijan anil mahiyah, maka dipanggil sebagai dhati, kulliyun dhatiyun. Kemudian kulli dhati terbahagi kepada dua, sama ada dia ialah juzuk bagi sesuatu mahiyah, juzul mahiyah, ataupun dia adalah tamamul mahiyah. Okey, nampak ya? Kalau dia juzuk daripada mahiyah, sama ada dia mushtarak, sama ada dia berkongsi lafaz tersebut dengan mahiyah yang lain, berkongsi makna bagi lafaz tersebut dengan mahiyah yang lain, ataupun muhtas, dia khusus untuk mahiyah itu sahaja. Kalau dia mushtarak, berkongsi dengan mahiyah yang lain, sebagai contoh kalimah hayawan. Hayawan berkongsi makna hayawan pada mahiyah insan dan juga mahiyah faros. Maka lafaz ataupun kalimah hayawan adalah kalimah yang mushtarak, berkongsi dengan mushtarak. Di sini bukan mushtarak yang tadi, maksudnya mushtarak itu berkongsi, berkongsi maknanya faros dan juga faros dan juga insan. Mahiyah yang berbeza, ada dua mahiyah, mahiyah insan dan juga mahiyah faros. Maka kalau dia berkongsi dipanggil sebagai, tetapi dia duduk di dalam, maksudnya dia adalah dhati, maka dipanggil sebagai al-jins. Jadi al-jins ialah kulliyun dhatiyun mushtarakun fil mahiyati wa ghairiha. Kulliyun dhatiyun mushtarakun fil mahiyati, pada satu mahiyah, wa ghairiha, dan mahiyah-mahiyah yang lain, maka dipanggil sebagai al-jinsu. Kalau dia mukhtas ataupun khusus bagi satu sahaja mahiyah, sebagai contoh natiq, lafaz ataupun kalimah natiq, natiq khusus untuk insan sahaja kerana tidak ada yang boleh berfikir melainkan manusia sahaja, maka lafaz tersebut lafaz kuli, tetapi khusus untuk insan sahaja, maka lafaz ini ataupun makna natiq adalah lafaz yang mukhtas, khusus untuk satu mahiyah iaitu mahiyah insan sahaja, maka dipanggil sebagai al-fasal, al-faslu. Jadi faslu adalah, al-faslu ialah kulliyun dhatiyun mukhtasun fil mahiyati faqat, fil mahiyah ataupun fil mahiyah, mukhtas pada satu mahiyah sahaja. Contohnya kalimah natiq.
Baik, kalau dia ialah tamamul mahiyah, maksudnya dia adalah mahiyah itu sendiri. Contohnya al-insan, itulah mahiyahnya. Maka dipanggil sebagai an-nau'. Nau' ni kalau kita dalam bahasa Melayu kita kata spesies. Spesies manusia, kan? Haiwan ada, dalam bawah haiwan ada spesies-spesies. Antaranya manusia. Jadi al-insan itu adalah an-nau'. Tamamul mahiyah. Baik, kalau dia duduk di luar daripada mahiyah, in kana kharijan anil mahiyah, yang kita sebutkan tadi sebagai aradi, sama juga ada dua. Sama ada dia mushtarak, sama ada lafaz kalimah kulli tersebut berkongsi dengan satu mahiyah dan mahiyah yang lain. Contohnya kalimah al-mutanafis, yang boleh bernafas. Kalimah mutanafis berkongsi dengan mahiyah insan dan juga mahiyah haiwan-haiwan yang lain. Contohnya faros, asad, berkongsi kalimah mutanafis. Dia kalimah yang berkongsi maknanya dengan mahiyah insan dan mahiyah yang lain. Maka dipanggil sebagai al-aradu al-am. Jadi al-aradu al-am, apa takrif dia? Kulliyun. Kulliyun, aradiyun, mushtarakun fil mahiyati wa ghairiha. Dia lafaz kulli yang berkongsi, yang mana dia adalah aradi, dia duduk di luar daripada sesuatu mahiyah dan dia berkongsi pada satu mahiyah dan mahiyah yang lain. Contohnya tadi itulah al-mutanafis. Kemudian pembahagian yang terakhir sekali ialah kulliyun aradi, kulli yang aradi tetapi dia mukhtas. Dia khusus untuk satu mahiyah sahaja. Tetapi dia duduk di luar daripada mahiyah itu. Dia bukan di dalam mahiyah. Dia bukan yang membina sesuatu mahiyah itu. Insan terbina daripada hayawaniyah dan natiqiyah. Tetapi kat sini ada satu lagi lafaz kulli yang mana dia khusus untuk satu mahiyah dan tidak berkongsi dengan mahiyah yang lain, tetapi dia duduk di luar daripada mahiyah tersebut. Contohnya kalimah dhahik yang boleh ketawa. Jadi kalimah dhahik adalah lafaz kulli dan dia duduk di luar daripada mahiyah insan kerana al-insan ialah hayawanun natiq. Walaupun dia duduk di luar daripada mahiyah tersebut, mahiyah insan, tetapi dia khusus untuk insan sahaja. Maka dipanggil sebagai al-khassah. Jadi kita ada lima kulliyatul khamsu, ada jins, ada fasal, ada nau', ada aradul am dan juga ada khassah. Baik, di dalam pembahasan takrif kita akan bina takrif dengan apa yang ada dalam kulliyatul khams. Walaupun bukan semua, tetapi ada ada lafaz-lafaz ataupun ada kuliah-kuliah yang kita akan gunakan. Sebagai contoh untuk bina takrif kita akan gunakan jins dan juga fasal. Maka akan terbina satu takrif. Kita akan guna jins dan juga khassah. Maka akan terbina satu takrif. Baik. Jadi kita masuk dalam perbahasan takrif hari ini, faslun fil mu'arrifat. Apa itu mu'arrifat? Mu'arrif ialah makanat ma'rifatuhu sababan li ma'rifati al-mu'arraf. Apa ini dobit dia, bukanlah dia punya takrif secara jelas ataupun ni adalah takrif secara, bukan takrif secara bilhad. Nanti kita akan fahamlah apa maksud bilhad bil rosam dalam pembahasan takrif. Jadi untuk kita tahu itu adalah takrif ialah dia, dengan sebab kita tahu takrif kita akan kenal apa yang nak kita takrifkan. Sebagai contoh, seorang tak tahu apa maksud insan. Ada seorang dia tak tahu maksud insan apa. Maka bagi dia kalimah insan ialah majhul. Bagi dia tak tahu apa maksud kalimah insan. Tetapi dengan sebab kita, dengan sebab dia susun hayawaniyah, al-hayawan dan juga an-natiq, dan kalimah hayawan dan natiq dia faham, maka dia boleh bina ataupun dia boleh membina takrif dengan susunan al-hayawan dan juga natiq. Maka asal pada diri dia, dia tidak tahu apa kalimah, apakah maksud bagi insan, dengan sebab susunan tadi al-hayawan dan juga natiq, maka daripada tidak tahu kepada tahu. Jadi lil wusul ilal ma'lum, daripada perkara yang majhul dia akan sampai kepada ma'lum. Maka bila dia boleh membina susunan ini dan dia faham apa maksud hayawan dan juga natiq, maka dia akan faham apa maksud insan. Jadi mu'arraf, ta'rif ialah makanat ma'rifatuhu, apa yang dengan sebab kita tahu, dengan kita mengetahui ta'rif ini, sababan li ma'rifatil mu'arraf, sebab untuk kita tahu apa yang kita nak ta'rifkan itu. Macam contoh tadi itulah kalimah insan,
Dengan sebab kita tahu apa itu hayawan natib, maka kita akan tahu apa itu insan. Ha, baik. Jadi itu adalah at-ta'rifat ataupun al-mu'arifat. Ataupun nama lain bagi mu'arif ialah al-qawlu asy-syarih. Baik. Tujuan kenapa kita bina ta'rif adalah untuk kita jelaskan ataupun untuk kita menyingkap makna bagi setiap satu kalimah. Jadi tujuan ta'rif ialah litaudih, untuk kita terangkan daripada tidak tahu kepada tahu. Baik, itu paling besarlah makna ataupun paling besar hadaf di dalam perbahasan ta'rif, untuk kita tahu, untuk kita terangkan makna bagi setiap kalimah. Ta'rif ataupun al-mu'arif terbahagi kepada tiga. Ada ta'rif yang dipanggil sebagai at-ta'rif bil-had, yang kedua ta'rif bil-rosam, dan yang ketiga ta'rif al-lafzi. Jadi ada tiga pembahagian ta'rif. Ada ta'rif bil-had, ada ta'rif bil-rosam, dan ada ta'rif bil-lafzi. Jadi ada tiga pembahagian di dalam perbahasan ataupun di dalam pecahan al-mu'arifat ataupun at-ta'rifat. Kalau kita susun ataupun kalau kita membina makna bagi bagi satu kalimah dengan perkara-perkara zatiyat, okey, macam mana kita nak tahu dia zatiyat ke tidak zatiyat? Kembali balik kepada pecahan kulliyatul khams. Kita bahagikan kulli kepada zati dan juga arodi, kan? Kalau kita ambil lafaz-lafaz ini ataupun kita ambil kulli yang ada dan kita letakkan di dalam ta'rif, kita ambil daripada perkara-perkara zatiyat, maka dia akan jadi ta'rif bilhad. Jadi ta'rif bilhad ialah ta'rif yang mana kita susun mengikut kepada perkara-perkara zatiyat bagi sesuatu mahiyah, bagi sesuatu perkara, sesuatu lafaz. Contohnya lafaz insan, kalau kita memberi ta'rif ataupun memberi makna bagi lafaz insan itu ialah hayawan natik, maka kita telah menyusun perkara-perkara ataupun juzuk-juzuk yang ada di dalam mahiyah insan. Dia adalah zati ataupun duduk di dalam zat insan, al-hayawan dan juga natik. Baik, jadi kalau kita susun ta'rif mengikut kepada zatiyat sesuatu perkara, perkara-perkara yang apa maksud zatiyat sebelum tu? Zatiyat ni kalau tidak ada dia, maka tidak akan terhasil mahiyah tersebut. Ha, itu ta'rif bagi zatiyat ataupun dobit untuk kita kenal zatiyat ialah kalau dia tak ada, tidak ada mahiyah tersebut. Kalau hayawan dan juga natik tidak ada, maka tidak ada mahiyah insan. Kalau kita tak gambarkan apakah itu hayawan dan apakah itu natik, maka tidak akan tergambar makna insan. Ha, jadi itu adalah zatiyat kepada insan. Dan kalau tidak ada perkara-perkara zatiyat ini, maka tidak adalah lafaz insan. Kalau adanya insan, maka akan adalah hayawaniyah dan juga natikiyah. Zatiyat dia akan wujud sekali. Perkara-perkara zati akan wujud bersama. Arodi, perkara di luar. Adakalanya ada, adakalanya tidak ada. Dengan makna, dengan erti kata, kalau kita tak gambarkan pun perkara-perkara yang arodi, tetap perkara ataupun tetap sesuatu mahiyah itu akan terhasil ataupun akan kita dapat maknanya. Contohnya, bila kita tak gambarkan apakah itu dohik sekalipun, kita akan dapat makna insan kerana dohik bukan yang membina kalimah ataupun yang membina mahiyah insan. Baik, jadi ta'rif bilhad adalah ta'rif dengan zatiyat bagi sesuatu mahiyah. Jadi ta'rif tadi kita bahagikan ada dua, ada yang pembahagian pertama adalah ta'rif dengan had. Musannif kata dalam matan, ta'rif bilhad terbahagi kepada dua. Ada had tam dan ada had naqis. Apakah ta'rif dengan had tam? Ta'rif had tam terbina dengan jinsul qarib dan juga faslul qarib. Jins dan juga fasol, kedua-dua jins dan fasol ini adalah qarib. Baik. Contoh kalimah insan. Ni bagi nampak dulu. Contoh kalimah insan. Bila kita lihat kalimah lafaz insan, makna insan, maka kita akan dapat bahawasanya insan terbina daripada
species ataupun dia adalah daripada jenis haiwan. Jenis haiwan. Jenis dia adalah jenis haiwan. Maka kita tahu yang pertama, insan ialah haiwan. Maka haiwan adalah jenis qorib bagi insan. Ingat tak kita pernah susun silsilah maujudah? Ingat kan? Ha, jadi kalau kita lihat haiwan, kedudukan haiwan dengan insan, insan betul-betul duduk di bawah haiwan. Maka haiwan ialah jinsun qorib bagi insan. Kemudian fasal bagi insan ialah natiq. Kenapa natiq? Kerana natiq khusus untuk insan dan dia membezakan kalimah ataupun membezakan insan dengan mahiyah-mahiyah yang lain yang berkongsi makna haiwan, yang berkongsi makna jinsun qorib tadi tu. Okey, bawah haiwan ada insan, faros, asad, sebuah ada binatang-binatang yang lain. Tapi ada insan, haiwan, insan, faros, asad contohnya lah. Insan, faros, asad. Baik. Semua ketiga-tiga ini adalah haiwan. Tetapi yang membezakan insan dengan asad, insan dengan faros ialah natiq yang boleh berfikir. Berfikir tu khusus untuk insan sahaja. Maka an-natiq adalah fasal qorib bagi insan. Kerana dia bezakan kalimah insan dengan mahiyah-mahiyah yang lain yang berkongsi pada jisun qorib. Boleh faham tak? Ayat berbelit. Boleh faham sampai sini? Jadi hatam ialah binaan takrif daripada jinsun qorib dan juga faslun qorib. Sebagai contoh, kalimah insan terbina daripada al-hayawan. Hayawan ialah jinsun qorib bagi insan. Natiq adalah faslun qorib bagi insan. Perlu ke saya tulis ni silsilah maujudah? Ada, saya pernah terangkan silsilah maujudah yang apa atas sekali jinsul jauhar, kemudian turun ke bawah jismun. Lepas tu jismun terbagi pada dua, jismun nabi dengan ghair nabi. Nabi terbahagi kepada nabat dan juga haiwan. Ingat tak? Haiwan barulah pecahan kepada nau', insan, faros, asad. Bawah nau' ialah afrod. Ingat silsilah maujudah itu. Jadi sebab tu saya selalu ulang, kerana setiap perbahasan daripada awal ada kaitannya sampailah kita perbahasan yang hari ini, perbahasan takrif. Akhir dalam perbahasan tasawurat. Baik, jadi hatam, hafaz sama-sama, hatam ialah jinsun qorib, terbina daripada jinsun qorib dan juga faslun qorib. Jadi itu kaedahnya. Bila kita nak bina sesuatu benda dengan hatam, maka kita kena cari apakah jinsun qorib bagi sesuatu perkara tersebut dan apakah fasul qorib bagi sesuatu bagi benda itulah, untuk kita tahu apakah maksud secara tam, secara had, secara tam. Baik, yang kedua, pembahagian yang kedua adalah had naqis. Apa itu had naqis? Had naqis ialah takrif dengan fasul sahaja ataupun jinsun ba'id dan juga fasul. Kalau dalam perbahasan Kuliyatul Khams, akhir perbahasan Kuliyatul Khams, kita akhirkan dengan pecahan jins, pecahan bagi jins. Wal kulliyatul apa? Wa awwalun thalathatun bila syatat, jinsun qaribun aw ba'idun aw wasat. Kan? Matan yang terakhir sekali, bait yang terakhir sekali. Wa awalun salasatun bila syatut, jinsun qoribun aw ba'idun aw wasat. Jadi jins terbahagi kepada tiga. Ada jinsun qorib, ada jinsun ba'id, ada jinsun wasat. Maka kalau kita ambil takrif dengan jinsul ba'id bagi sesuatu perkara, sebagai contoh insan, dalam silsilah maujudah, apakah jinsun ba'id bagi insan? Apa yang duduk di atas haiwan? Semua itu adalah jinsun ba'id bagi insan. Jadi kalau kita bina takrif, kita katakan insan ialah jismun natiq, jisim yang boleh berfikir, maka kita telah memberi takrif secara had, tetapi had yang naqis. Kenapa naqis? Apa maksud naqis? Kurang. Kurang kerana kita tak sebut apakah keseluruhan zatiat bagi mahiyah tersebut. Zatiat bagi mahiyah insan ialah haiwaniyah dan juga natiqiyah. Jadi bila kita tidak sebut haiwan, kita gantikan dengan jisim, jismun, natiq,
maka kita telah mengurangkan satu daripada zatiat bagi mahiyat insan. Sebab itu dipanggil sebagai had kerana ada zatiat dekat situ, natik tu. Tetapi nakis kerana tidak sebut semua. Jismun natik. Itu pembahagian yang pertama dalam kisim ta'rif. Ta'rif ada ta'rif bil had. Had terbahagi kepada dua, had tam dan juga had nakis. Masuk kepada rosam. Pembahagian yang kedua, apa ni? Ta'rif bil rosam. Ta'rif bil rosam sama juga seperti bil had, terbahagi kepada dua. Had, rosam tam dan juga rosam nakis. Baik, kenapa dipanggil ta'rif bil rosam? Apakah maksud rosam? Rosam ialah athar, kesan sesuatu. Jadi dia benda yang bukan apa nama, bukan zat sesuatu, tetapi dia adalah di luar daripada sesuatu. Bila contoh kita nampak orang berjalan kan ada kesan tapak kaki, itu dipanggil sebagai rosam, rosmun, athar. Asar bagi sesuatu, dia bukan benda tu, tapi dia menyerupai tapak kaki kita tu yang dekat tanah kan, macam bentuk kaki kita kan. Jadi dia seolah-olah macam kaki kita, tapi tidak, dia bukan kaki kita, tapi dia adalah kesan tapak kaki kita. Jadi rosam adalah benda di luar, benda kharij, benda aradi. Bila kita sebut ta'rif sesuatu dengan aradiyat bagi mahiyah sesuatu, dipanggil sebagai ta'rif bir rosam. Sebagai contoh, kalau kita nak memberikan ta'rif bir rosam, dan rosam itu secara tam, muallif ataupun Imam Akhdari sebutkan kita akan bina dengan jinsun qarib dan juga khassah. Sebagai contoh kalimah insan, kita berikan ta'rif bagi insan, jinsun qarib bagi insan apa tadi? Haiwan. Tapi kita datangkan benda ataupun datangkan juzuk seterusnya di dalam ta'rif insan dengan perkara awarid ataupun perkara di luar daripada zat, perkara di luar daripada mahiyah insan. Sebagai contoh, kita kata al-insan huwa hayawanun dahikun. Jadi dahik tadi dalam kuliatul khams duduk pada arodi. Arodi ni benda yang di luar daripada mahiyah sesuatu. Maka bila kita sebutkan al-insan huwa hayawanun dahik, maka kita telah menyebutkan benda-benda yang luar daripada mahiyah insan. Kerana itu dipanggil sebagai ta'rif, ini dipanggil sebagai ta'rif bir rosam. Kerana ta'rif bir rosam adalah menyebutkan benda-benda ataupun perkara-perkara yang di luar daripada mahiyah sesuatu. Tapi dengan syarat, walaupun dia duduk di luar daripada mahiyah tersebut, dia khusus untuk mahiyah itu sahaja. Kerana itu dalam arodi, yang kita guna pakai untuk ta'rif hanyalah khosoh sahaja. Arodul am tidak memberi faedah dalam ta'rif. Kerana kalau kita kata insan ialah hayawanun mutanafis, haiwan yang bernafas, maka kita tak datangkan keseluruhan makna bagi kalimah insan. Kerana kat situ pun termasuk sekali faros, kerana faros pun bernafas juga. Kuda pun bernafas, singa pun bernafas. Maka aradul am tidak memberi faedah di dalam ta'rif. Maka yang diguna pakai dalam aradi untuk ta'rif hanyalah khosoh sahaja. Jadi kalau kita beri ta'rif jinsun qarib dengan khosoh, maka ta'rif ini dipanggil sebagai rosam tam. Kenapa tam? Kerana kita sebut satu zatiat bagi bagi mahiyah insan, iaitu haiwan. Tetapi kita tidak datangkan fasolnya, kita gunakan perkara arad, perkara yang di luar daripada mahiyah insan, iaitu dahik. Tetapi khusus untuk insan sahaja. Jadi itu dipanggil sebagai ta'rif bir rosam, rosam tam. Baik, rosam nakis pula, kalau kita datangkan ta'rif hanya dengan khosoh sahaja, khosoh fakot, sebagai contoh kita kata al-insan huwa dahik, kita datangkan khosoh sahaja, maka kat sini dipanggil sebagai rosam nakis. Kenapa nakis? Kerana ada kurang lah. Tidak sebutkan zatiat ataupun tidak sebutkan jins bagi mahiyah insan. Ataupun kita datangkan dengan khosoh sahaja, ataupun jinsun ba'id dengan khosoh. Sebagai contoh kalimah insan tadi, jinsun ba'idnya jismun, dan kita datangkan dengan khosoh jismun tohik, al-insan huwa jismun tohik, maka kita telah datangkan ataupun kita telah memberi ta'rif dengan rosam nakis. Kenapa nakis? Kerana kita sebutkan jinsun ba'id, kita tak sebutkan jinsun qarib.
Jadi kerana itu dipanggil sebagai had, silap, dipanggil sebagai rostam naqis. Jadi kita dah pecahkan empat. Kita ada rostam tam yang terbina daripada jinsun qarib dan juga faslun qarib. Yang kedua kita ada jis had naqis yang terbina daripada fasol sahaja ataupun jins jinsun ba'id dan juga fasol. Yang ketiga kita ada ta'rif bir rostam, rostam tam yang terbina daripada jinsun qarib dan juga khosoh. Dan yang keempat kita ada rosam naqis yang terbina daripada khosoh sahaja ataupun jinsun ba'id dan juga khosoh. Jadi ada empat, selesai pecahan daripada dua rosam dan juga had dan juga rosam. Ta'rif yang terakhir sekali adalah ta'rif bil lafzi. Ta'rif bil lafzi ialah dengan kita memberi ta'rif sesuatu perkara dengan lafaz yang lebih masyhur kepada kepada orang yang tak tahu lafaz tersebut. Contohnya dalam bahasa Arab, contohnya kalimah ghadan far, kalimah ghadan far ataupun kalimah usamah. Kalimah usamah adalah apa nama ta'rif seerti dengan kalimah asad. Tapi masyhur bagi kita kalimah masyhur bagi kita singa ialah asad. Tetapi bila kita datang bila kita nak memberikan takrif ghadan far, contoh orang tu tak tahu apa maksud ghadan far, dia tanya ma makna ghadan far, apakah maksud ghadan far, ataupun ma makna usamah, apakah maksud usamah, maka kita katakan usamah huwa insan, usamah huwa asad, al ghadan far huwa asad. Maka bila dia dengar asad, oh singa, jadi dia tahu. Jadi ini dipanggil sebagai takrif bil lafzi. Kita datangkan takrif dengan memberikan lafaz yang lebih masyhur bagi orang yang bertanya ataupun bagi orang yang majhul untuk sesuatu lafaz. Contohnya tadi itulah ghadan far. Ma makna ghadan far? Kita kata al ghadan far wala asad. Jadi lafaz-lafaz yang masyhur pada pada si petanya ataupun pada orang yang majhul, orang yang tidak tahu, dan kita berikan lafaz yang masyhur pada dia, dipanggil sebagai ta'rif bil lafzi. Contoh macam contoh macam ni lah. Contoh macam kita kat Malaysia, ni saya tahu boleh kena ke tak, tapi adalah kalau orang belah-belah utara, kalau salah betul kan, orang Perak ke atas lah, Kedah, dia tak panggil gula-gula kan, dia panggil apa? Ceklat betul lah. Jadi kalau kita pergi sana, kita kata nak beli gula-gula 20 sen, dia tak faham apa maksud gula-gula. Bila kita kata ceklat, dia faham. Jadi kita tukar lafaz, kita bagi dia makna yang masyhur bagi dia. Contoh lain, biskut dengan roti. Apa orang Kedah ada? Biskut roti, biskut ke roti? Roti pun biskut, biskut pun biskut. Betul tak orang Kedah? Ya, saya salah? Ada siapa Kedah? Ada Ustaz Kedah? Ya, betul. Roti pun biskut pun biskut, roti pun roti. Biskut biskut tu biskut, roti pun biskut. Betul tak? Ha. Orang di Kedah ataupun orang di utara kan, dia tak panggil roti, dia panggil biskut juga. Jadi contoh kita pergi kedai nak beli roti, dia tak faham apa roti. Tak ada, tak faham kan, faham juga. Roti apa? Oh, roti tu macam mana? Oh, biskut pun dipanggil roti, roti pun roti. Okey, terbalik. Contoh kita kata nak beli biskut, dia tak faham, bukan tak faham, maksudnya dia tak dekat kawasan situ, tak apa, tak masyhur lah bila kata biskut kan. Kita kena kata nak beli roti, roti. Kena guna bahasa yang lebih masyhur. Jadi takrif kalau kita gunakan dengan lafaz yang lebih masyhur bagi bagi orang yang majhul ataupun orang yang tak tahu, dipanggil sebagai takrif bil lafzi. Tu contohlah, contoh supaya kita faham apakah maksud takrif bil lafzi. Jadi khulasanya ada lima takrif. Yang pertama takrif bil had tam, takrif bil had naqis, takrif bil rasam tam, takrif bil rasam naqis, dan takrif bil lafzi. Ada soalan? Saya tulis, saya ni lah, saya buat gambar rajah sikit. Al-Qawlu Asyarih, okay. Ataupun ta'rif lah, ta'rifat, terbahagi kepada tiga pembahagian. Yang pertama ta'rif bil had, yang kedua ta'rif bil rosam, yang ketiga ta'rif bil
lafzi. Ta'rif bilhad terbahagi kepada dua. Apa maksud ta'rif bilhad? Ta'rif dengan adzatiyat. Birrasam, ta'rif dengan aradiyat. Okey, baik. Ta'rif bilhad iaitu dengan zatiyat sesuatu mahiyah terbahagi kepada dua, sama ada hatam ataupun had nafis. Hatam terbina daripada jinsun khurib campur dengan fasol khurib. Contohnya kalimah insan ialah wa hayawan natik. Hayawan adalah jinsun khurib bagi insan, natik ialah jins faslun khurib bagi insan. Ini adalah had tam. Had nafis ialah fasol fakot, terbina daripada fasol sahaja. Contohnya al-insan huwa natikun, dia guna fasol sahaja. Ataupun jinsun ba'id campur dengan fasol khurib. Contohnya al-insan huwa jismun natik, jisim ialah jinsun ba'id bagi insan dan natik ialah faslun qarib bagi insan. Selesai ta'rif bil had, hatam dan juga had najis. Yang kena ingat yang ni. Ha, ni paling penting sebab ini qawaid dia. Fasol fakwat ataupun jisim ba'id dan fasol qarib. Bir rosam sama juga terbahagi kepada dua. Sama ada rosam ta, rosmun tam ataupun rosmun nafis. Rosmun tam terbina daripada jinsun qarib campur dengan khosoh. Contohnya al-insan huwa hayawanun dahikun. Hayawan ialah jinsun qarib bagi insan dan dahik ialah khosoh bagi insan. Rosam nafis pula terbina daripada khosoh fakot sahaja. Contohnya al-insan huwa ad-dahik ataupun jinsun ba'id campur dengan khosoh. Contohnya al-insan hayawa jismun dohikun. Okay. Ta'rif bil lafzi ialah al-lafz bi-ash-hari minhu. Itu dia kata apa? Dalam batan apa? Dalam batan apa? Wama bi-lafzihim ladayhim syubhirat tabdilu lafzin bi-radifin ash-hara. Tabdilu lafzin bi-radifin ash-hara. Tukarkan lafaz dengan yang dengan lafaz yang sererti tapi lafaz tu lebih masyhur daripada yang kita nak ta'rifkan. Contohnya al-ghadanfa huwa al-asad. Jadi ini adalah khulasah ringkasan bagi pecahan al-qawlu asy-syarh ataupun at-ta'rifat. Jadi kita ada ta'rif bil had dengan zatiyat. Ta'rif bil kata bil had maksudnya zatiyat. Ta'rif bil rasam dengan aradiyat dan ta'rif bil lafzi. Mana
Ada nak tanya? Ada nak salin? Dah salin kan? Dah eh? Ah, salin dulu. Salin dah salin. Eh, boleh baca eh? Yang belakang boleh eh? Nampak dekat kamera okey. Okay. Tak nampak eh? Oh ya ke? Tapi nak buat macam mana kan? Tak boleh, nanti salin dekat ni ataupun apa? Ambil gambar ke? Salin lah dengan apa nama kat orang lain. Kalau kawan-kawan yang duduk depan, ambilkan gambar. Bukan nak suruh salin pun, maksudnya ni ringkasan lah. Lepas tu tadi saya terang dulu supaya macam yang apa nama yang tak dapat tu boleh, yang bila saya terang dia tak dapat bolehlah nampak dekat sini. Yang paling penting tu yang kotak-kotak. Oh tak, semua kotak. Sekejap, semua kotak. Dalam kotak tu yang kaedah dia. Apa salat? Apa sisilah maujudah. Okey ah. Memang nak buat yang tu pun, sebab tu nak suruh salin dulu. Tu nak padam. Sebab soalan pun tanya yang tu juga. Kat soalan ni dia tanya kenapa apa jin sun bait bagi insan tu jisim sahaja bukan jauhar. Tak, jauhar pun jinsun baik juga. Jadi kalau kita bagi takrif sesuatu, contohnya kita kata al-insan huwa jauharun natikun, itu pun dipanggil sebagai takrif bil had naqis. Sebab tu penting untuk tahu silsilah maujudah tu. Kalau tengok silsilah maujudah tu kan saya bahagikan ada apa nama? Tak apa, nanti tulis dulu. Salin. Lepas salin, saya terang, kita boleh balik silsilah maujudah. Penting kan untuk tahu supaya kita boleh bezalah mana jins, mana fasal, mana jins, mana nau, mana korib, mana baib. Okay, kat sini dia kata boleh tak kita katakan takrif bil lafzi sebagai takrif yang menggunakan nauk. Secara untuk kita faham boleh, tapi tidak di maksudnya dari sudut kaedahnya tidak. Maksudnya tak adalah ditulis takrif bil lafzi adalah takrif bin nauk, tidak. Tapi untuk kita faham seolah-olah begitu. Yang paling tepat adalah kita memberikan takrif dengan perkara yang seerti. Bukanlah bin nauk, tak. Contoh kita kata takrif bil lafzi adalah takrif bil muradif, dengan benda yang muradif. Sebab tu penting nisbah tadi tu. Sebab dalam perbahasan takrif pun kita kena tahu apakah muradif supaya kita boleh gunakan bagi takrif bilafzi. Kalau kita tak tahu apa maksud muradif, akan bercampur lah. Dah salin eh. Tak tolong eh.
Nami ada jisim dipanggil sebagai jinsun wasat. Sebab dia tengah atas sekali jauhar ini dipanggil sebagai jinsun bai ataupun dipanggil sebagai jinsun al-ajnas, jins bagi semua jins, jinsun al-ajnas. Baik, jadi kita ada ni, kita ada jauhar jinsun bai, jisim jinsun wasat, nami wasat juga, haiwan barulah korib, bawah jinsun korib terus nauk saja, bawah nauk barulah afrod. Dua mustalah, okay. Ini salah satu pecahan bagi jins. Ada dua, ada tiga, ada korib, wasat dan juga ba'in. Ada juga mustalah lain, hanya ada dua saja, jinsun korib dan apa yang atas jinsun korib dipanggil sebagai ba'in. Jadi jisim pun ba'in, nami pun baik, jauhar pun baik juga. Jadi kalau macam contohlah dalam apa nama pecahan tadi kan, jinsun baik dan juga fasol ataupun jinsun baik dan juga khosok, maksud jinsun baik kat situ sama ada dia wasol ataupun dia baik. Tahu tak?
Jadi ini dipanggil sebagai silsilah al-mawjudat. Ada soalan? Silsilah mawjudah ni kita terang kat mana perbahasan kulliyatul khams. Kalau nak rujuk balik, rujuk balik kat pembincangan kita dalam kulliyatul khams. Kita ada bincang last sekali untuk kita pecahkan jins terbahagi kepada tiga. Ada qarib, ada ba'id, ada wasat. Jadi kalau bila kita jumpa jinsun ba'id, makna dalam jinsun ba'id itu termasuk sekali jinsun wasat. Kerana ada yang membahagikan jins, ada dua sahaja, jinsun qarib dan juga ba'id. Tapi sebab Imam Akhdari pecahkan ada tiga, maka kita teranglah ada tiga. Tetapi ada yang membahagikan hanya ada dua sahaja. Apa yang duduk di atas jinsun qarib semuanya ba'id. Tidak ada wasat, semua ba'id. Okey, ada nak tanya soalan? Tak ada, kita masuk. Masuk lagi ya. Saya cuba habiskan hari ini perbahasan dalam tasawurat supaya minggu depan kita boleh masuk tasdiqat. Dah salin? Okey. Ada benda saya nak terangkan supaya kita tak tertukar mustalah ataupun tidak terkeliru. Dalam ilmu-ilmu lain, kita akan jumpa kebiasaannya dia akan kata haddun, dalam fiqh haddus solah, contoh kita jumpa kan haddus solah, had solah. Apa maksud haddus solah? Maksudnya adalah ta'rif bagi solat. Tapi dalam setiap ilmu, dalam apa-apa ilmu sahaja selain daripada ilmu mantik, lafaz had diitlakkan ataupun diguna pakai bagi semua pembahagian ta'rif tadi. Ta'rif bil had pun dipanggil had, ta'rif bil rasam pun dipanggil had, dan ta'rif bil lafzi pun dipanggil had. Itu bagi ilmu-ilmu lain. Kita akan jumpa juga kalimah tu. Jadi jangan tertukar bila kita nampak hadza ta'rif haddun apa-apa-apa kan. Contoh dalam ilmu haddul fiqh contohnya. Had ta'rif bagi fiqh. Jadi had dekat situ bermakna ta'rif secara umum, bukanlah bermakna had tadi tu dengan zatiyat apa semua. Sebab bila kita keluar daripada perbahasan mantik, bila keluar daripada buku ataupun apa yang ditulis oleh ulama mantik, dalam kitab-kitab yang lain kita akan jumpa juga kalimah had, tetapi di situ kebiasaannya dimaksudkan adalah ta'rif secara umum. Apa-apa pembahagian ta'rif sekalipun dipanggil had juga. Tapi dalam mantik, bila kita kata had adalah ta'rif bil had, bermakna ta'rif dengan zatiyat. Dapat ya? Yang tu yang kena tambih sikit lah untuk bila kita jumpa dalam kitab-kitab yang lain. Jangan terkeliru lah bila kita tengok, ni ta'rif bil had. Tidak. Bila kata al-had dalam ilmu lain, boleh jadi yang dimaksudkan adalah ta'rif secara umum. Selesai. Kita dah selesai dah lima pembahagian tadi. Kemudian untuk membina ta'rif, ada syarat-syarat yang diletakkan dalam matan, daripada matan 45 sampailah 49. Semua itu adalah syarat Bagi membina ta'rif. Syurut ataupun syartun, syurut al-mu'arrifat, syarat-syarat bagi mu'arif. Kalau boleh kita buat ni lah, buat tanda sikit. Atas tu semua pembahagian, daripada 40 sampai 44 tu semua adalah pembahagian pecahan bagi mu'arif, mu'arifat. Mu'arifun ala thalathatin qusim. Ta'rif ada tiga pembahagian. Haddun, yang pertama had. Warasmiyun, yang kedua rasam. Yang ketiga, walafziyun ulim. Ada tiga, had, rasam dan juga lafzi. Falhaddu, dia kata falhaddu bil jinsi wa faslin wa qa'a. Dekat situ dia kata falhaddu bil jinsi wa faslin wa qa'a. Yang dimasukkan had di situ adalah had tam.
ada hazaf kat situ. Falhaddut tam bil jinsi wa faslin wa qa'a. Warasmu bil jinsi wa khosatin ma'a. Rasam pula kat situ, rasam apa? Rasam tam. Rasam tam bil jinsi wa khosatin ma'a. Rasam tam dengan jins dan juga khosoh. Wana kisul haddi. Kenapa kita tahu kat atas tu adalah tam? Kerana bawah tu dah terangkan wana kisul haddi. Maka fahamlah yang kat atas tu adalah tam, had tam. Sebab bawah nakis, atas tam lah. Wana kisul haddi bifaslin au ma'a jinsin ba'idin la qaribin wa qa'a. Nak apa ni, had nakis dengan fasol sahaja ataupun jinsun ba'id dengan fasol. Wana kisul rasmi bi khosotin faqad. Rasam nakis dengan khosoh sahaja. Au ma'a jinsin ab'adin qadir tabat. Ataupun dengan jinsun ba'id dan juga khosoh. Wa ma bi lafziyin ladaihim syuhira tabdilu lafzin bi radifin ashhara. Adapun ta'rif bil lafzi adalah dengan menukar lafaz yang seerti tetapi lafaz tersebut disyaratkan lebih masyhur daripada yang kita nak ta'rifkan. Macam contoh tadi itulah ghadanfar adalah asad. Kemudian masuk kepada bait seterusnya, wa syartu kullin ayyura muttarida munakisan wa zahiran la ab'ada. Baik, kat situ ada tiga syarat yang diletakkan. Baik, sebelum masuk baca, kita terang secara ringkas. Baik, syarat nak bina ta'rif ikut kepada matan ada 8 semua sekali. Yang pertama, ayyakuna muttaridan. Yang pertama mestilah, syarat yang pertama adalah mestilah muttarid. Apa maksud muttarid? Muttarid ialah mestilah mani'an. Pernah dengar kan? Hadha ta'rif jami' mani'. Pernah dengar kan? Biasa dengar. Biasa dengar jami' mani' tu kan? Ha, jadi kat sinilah apa maksud muttarid munakis ni adalah jami' mani'. Muttarid adalah mani'. Bila kita kata ayyakuna muttaridan, maksudnya mani'an anduhuli mani' ataupun menghalang perkara-perkara yang bukan afrod bagi yang kita nak ta'rifkan masuk di dalam ta'rif. Contoh, bila kita bagi ta'rif insan, al-insan huwal hayawan. Kita kata insan adalah hayawan. Bila kita kata insan adalah hayawan, hayawan-hayawan yang selain daripada afrod-afrod, yang selain daripada insan, daripada faros, daripada asad, akan masuk sekali dalam ta'rif tu. Bila kita kata al-insan wal hayawan sahaja. Betul tak? Ha, jadi ta'rif dengan sebegitu, ta'rif contoh kita kata al-insan wal hayawan, ta'rif sebegini adalah ta'rif yang laisa mani'an. Kerana duhul afrod yang bukan daripada mahiyah insan, mahiyah sesuatu tu. Ha, sebagai contoh kita kata al-insan wal hayawan. Jadi ta'rif insan adalah hayawan sahaja, ta'rif yang tidak mani'. Kerana adanya mahiyah lain, afrod-afrod daripada mahiyah lain masuk di dalam ta'rif bagi insan. Jadi bila kita kata al-insan huwal hayawan, maka binatang-binatang lain termasuk sekali lah, kerana binatang lain tu pun hayawan juga. Ha, jadi ta'rif tersebut laisa muttaridan ataupun laisa mani'an. Jadi muttarid ialah al-man'u, al-ittirad, at-tardu tu. Ha, dia punya kalimah asal dia at-tardu, muttarid. At-tardu ialah al-man'u. Jadi tak, syarat yang pertama bagi ta'rif, mestilah ta'rif tersebut mani', mestilah menghalang masuknya afrod-afrod ataupun masuknya perkara yang bukan daripada mahiyah yang kita nak ta'rifkan. Itu syarat pertama. Syarat yang kedua, ayyakuna mun'akisan, bil makna ayyakuna jami'an. Ta'rif kita mesti jami', mestilah menghimpun semua afrod bagi lafaz yang kita hendak ta'rifkan. Sebagai contoh lafaz insan, mestilah kita himpunkan semua afrod-afrod bagi insan supaya masuk dalam ta'rif insan. Contoh, bila kita kata al-insan huwal hayawanun dahikun bil fi'li. Kita kata kita bagi ta'rif al-insan huwa hayawanun dahikun bil fi'li. Insan ialah hayawan yang boleh ketawa secara langsung. Maksudnya dia ketawa waktu tu juga. Jadi ta'rif kat sini tidak jamik, kerana yang tidak ketawa, yang dohik bil kuwah, tidak masuk dalam ta'rif.
Nampak tak? Ke pening sikit? Tak apa, nanti kita tulis lagi sekali. Ulang lagi sekali. Baik, ayyakuna mun'akisan, iaitu ayyakuna jami'an. Mesti ta'rif tu jami'. Jami' menghimpunkan semua yang termasuk di dalam mu'arraf kita yang kita nak ta'rifkan itu. Dan mani' muttarid, menghalang benda-benda lain ataupun afrod-afrod yang lain masuk di dalam ta'rif yang bukan daripada mahiyah yang kita nak ta'rifkan. Baik. Okay, tak apa. Sebelum tu ada dua mustalah. Satu mu'arraf, yang kedua mu'arrif. Ta'rif, mu'arrif, isim fa'il. Mu'arraf yang kita nak ta'rifkan, isim maf'ul. Jadi yang tertukar, mu'arraf, mu'arrif. Kita ada mu'arrif yang kita bincang ni, ta'rifat ni adalah mu'arrifat. Bikasri ra, isim fa'il, yang memberi terang, yang menerangkan. Mu'arraf yang nak diterangkan, benda yang kita cari apa, lafaz yang kita cari makna dia. Jadi mu'arraf, mu'arrif, jangan tertukar. Jadi syarat pertama tadi ayyakuna muttaridan, dan syarat yang kedua ayyakuna mun'akisan. Muttarid ialah mani', mun'akis ialah jami'. Syarat yang ketiga ayyakuna zahiran, mestilah menggunakan lafaz yang zahir, lafaz yang jelas. Sebab apa? Ingat tak saya sebut awal tadi, hadaf utama ta'rif ialah untuk menerang, memberi penjelasan. Jadi kalau kita guna lafaz yang tidak zahir, maka telah menghilangkan tujuan utama membina ta'rif. Sebab membina ta'rif adalah untuk menerangkan, daripada tak tahu kepada tahu. Jadi kalau kita gunakan lafaz yang tidak zahir, tidak jelas, maka dia telah menghilangkan makna asal ta'rif. Jadi ayyakuna zahiran, mestilah gunakan lafaz yang zahir. Lafaz yang zahir ni maksudnya apa? Boleh difahami. Contoh, bila kita bagi contoh tadi kan, kita kata mahwal asad, orang tak tahu apa kalimah asad, kita kata al-asad huwal ghadanfar. Kita kata asad ialah ghadanfar. Jadi kita gunakan lafaz yang lebih yang lebih tidak zahir lagi, maksudnya yang lebih tersirat lagi. Apa lebih apa? Saya cakap tadi, tak ada. Lebih tersirat lagi. Jadi kalau kita guna lafaz tersebut, maka dia menghilangkan hadaf ataupun tujuan utama membina ta'rif. Maka mestilah guna lafaz yang zahir. Kalau kat matan kan dia kata wa syartu kullin ayyura muttarida mun'akisan wa zahiran la ab'ada. Mestilah zahir, dia tak jauh, maknanya dia tu tak jauh. Wala musawiyan, dan dia tidak sama, maknanya dia tu tidak berpusing. Tak sama maknanya dia. Contoh bila kita kata mahwal harakah, contohnya dia kata apakah maksud bergerak? Bergerak ialah apa, bergerak adalah apa yang tidak berhenti. Malaysa bisakin. Apa itu ganjil? Ganjil ialah apa yang tidak genap. Ma huwa zauj? Az-zauj huwa malaysa bifardin. Ha, jadi dia guna malaysa bifardin adalah zauj, malaysa bizaujin adalah fard. Maka dia guna lafaz yang sama, tak memberi kesan pun kepada pemahaman. Maksudnya dia nak tahu maksud fard, tapi dia guna ta'rif yang sama. Dua-dua tak jelas. Al-fard huwa malaysa bizawjin, az-zawj huwa malaysa bifardin, al-harakah huwa malaysa bisakin, as-sakin malaysa bilharakah. Jadi dia guna lafaz yang tidak, lafaz yang makna dia sama. Yang ni tak faham, ta'rif dia pun tidak difahami. Wala musawiyah, tak boleh sama. Itu syarat yang ketiga. Syarat yang keempat, wala tajawuzan bila qarinati. Yang keempat mestilah alla yakun bi alfazin majaziyah. Mestilah tidak digunakan, tidak menggunakan lafaz-lafaz majaz min ghairi qarinatin. Alla yakun bi alfazin majaziyah min ghairi qarinatin. Tidak menggunakan lafaz-lafaz majaz tanpa ada qarinah. Kalau ada qarinah, boleh. Tapi kalau tak ada qarinah, tidak dikira sebagai ta'rif, kerana memberi memberi pemahaman yang tak yang salah lah, ataupun memberi kita panggil apa? Kekeliruan. Contoh bila nak bagi ta'rif mahwal al-balid, contohnya, apa itu tidak cerdik? Maka dia kata al-balid huwal himar. Dia kata
yang tak tak cerdik ialah himar. Himar apa? Keledai. Jadi orang tidak al-balid, al-himar tidak menerangkan pun apa makna al-balid. Kerana al-himar adalah majaz bagi al-balid, tapi dia tak bagi qorinah. Tapi kalau dia bagi qorinah, contohnya mahwal balid, dia kata al-balid huwa al-himar yaktub, contohnya keledai yang menulis. Maka yang menulis yaktub menjadi qorinah yang bahawasanya al-himar itu bukan himar hakiki, tetapi adalah majaz. Tapi ada qorinah, maka sah takrif. Boleh guna takrif bila guna lafaz majaz tetapi ada qorinah. Jadi syarat yang keempat, alla yakun bi alfazin majaziyah min ghairi qorinatin. Syarat yang kelima, syarat yang kelima, alla yatawaqqafu ma'rifatuhu ala ma'rifatil mahdud. Tidak, takrif ni mestilah, ataupun tidak boleh kita bagi takrif yang untuk sampai kepada makna takrif tersebut mesti tahu dulu apa yang ada dalam tu. Contohnya, bila kita kata ma huwa al-farq, kan, apa itu ganjil? Ma laisa bizaujin. Jadi laisa bizaujin adalah ainul makna apa? Ain kepada makna farq. Ma laisa bizaujin, apa itu genap? Genap ialah apa yang bukan ganjil. Jadi apa yang bukan ganjil tu, untuk kita tahu, kita kena faham maksud zauj. Jadi dia daur, dia pusing. Ataupun contoh lain, bila kita kata mahwal ilm, al-ilm huwa ma'rifatul ma'lum. Jadi al-ilmu ialah ma'rifatul ma'lum. Ma'lum adalah mushtaq daripada kalimah ilm, kan? Kalimah alif ain lam mim. Yang mana yang kita nak bagi takrif ilmun, tapi kita bagi takrif dengan ma'rifatul ma'lum. Jadi berpusing. Al-ilm huwa ma'rifatul ma'lum. Apa maksud ma'lum? Apa maksud ma'lum? Al-ilm ma'rifatul ma'lum. Berpusing balik. Ad-daur. Maka ad-daur batil. Daur dalam apa nama? Adalah apa nama, bila takrif tersebut di dalam apa nama takrif ada kalimah yang mushtaq daripada mu'arraf, daripada yang kita nak takrifkan. Al-ilm ma'rifatul ma'lum, kan, berpusing tu. Kita nak tahu maksud ilm, lepas tu kita bagi dalam takrif dia ada kalimah dia juga. Jadi daur, berpusing. Sama ya? Jadi kalau dia membawa kepada daur, maka khotob, salah takrif tersebut. Yang keberapa dah? 7? Berapa? 5. Yang tadi tu 5, ini 6 lah. Yang keenam, alla yakun bi alf apa lain. Okey, ikut matan, semua tengok matan. Wa syartu kulli ayyura muttalidan muttalidan 1, ayyakuna muttalidan munakisan 2, zahiran la ab'adan wala musawiyan 3, wala tajawuzan bila qarinatin biha tuhur riza 4, wala bima yudra bimahdudin 5, wala mushtarakin minal qarinati khala 6. Bahagikan, pecah-pecahkan. Okey, syarat yang keenam, alla yakun bi alfazil mushtarakah min ghairi qarinatin. Tidak boleh dalam takrif disyaratkan tidak menggunakan lafaz-lafaz yang mushtarak. Apa nama mushtarak? Yang tadi kita terang, yang minggu lepas punya pengajian. Sebab tu kena tahu apa maksud lafaz mushtarak supaya kita dapat membina takrif yang sahih. Tidak boleh batil kalau kita guna lafaz-lafaz mushtarak di dalam takrif. Sebagai contoh, mahwa syams, kita kata asyamsu huwal ain. Syam ialah ainun. Jadi ain adalah lafaz mushtarak lafzi. Maka takrif di sini, takrif dengan lafaz mushtarak tidak betul ataupun salah, tidak dikira. Tapi kalau ada qarinah, sebab tu dia kata la yakun, alla yakun bi alfazin mushtarakah
min ghairi qarinatin, tanpa ada qarinah. Tapi kalau ada qarinah, boleh sahat ta'rif, boleh dibenarkan dalam ta'rif. Sebagai contoh, bila kita kata asyamsu huwa al-ainu al-mudhi'ah, ain yang bersinar-sinar ataupun bercahaya, maka sahat ta'rif, sah dalam pembinaan ta'rif. Syarat yang ke tadi berapa? 6, 7. Alla alla tadkhul al-ahkam fil hudud, tidak boleh masuknya hukum dalam ta'rif. Dalam kita memberi ta'rif, tak boleh ada hukum. Contoh, ma huwa al-fa'il, kita kata apa itu fa'il. Fa'il ialah ismul marfu', al-marfu' ialah hukum bagi isim, kan? Hukum bagi fa'il adalah marfu'. Kita kan ada kaedah umum, kita kata al-hukmu apa? Al-hukmu ala syai' far'un an tasawwurihi. Pernah dengar kan kaedah tu? Hukum kepada sesuatu adalah furu' kepada tasawur benda tu. Macam mana kita nak hukum pada sesuatu benda kalau kita tak dapat gambarkan? Kan? Tak dapat gambarkan sesuatu benda, macam mana kita nak hukum benda tersebut? Contoh, tak dapat gambaran apa itu irhab contohnya. Macam mana kita nak hukum irhab tu betul ataupun tidak? Sebab kita tak dapat gambaran lagi, macam mana kita nak menghukum? Jadi isim kalau kita masukkan hukum di dalam ta'rif, terbatal ta'rif tersebut kerana kaedah yang umum tadi itulah, al-hukmu ala syai' far'un an tasawwurihi. Hukum pada sesuatu benda adalah cabang daripada tasawur perkara tersebut. Jadi kalau kita tak dapat tasawur, macam mana kita nak hukum? Faham tak? Dapat tak? Dapat? Macam mana kita nak hukum sesuatu yang kita tak gambarkan lagi? Sebab tujuan ta'rif adalah untuk kita faham kan, sesuatu mufradat tu kan, sesuatu perkataan. Kalau kita tak tahu lagi perkataan tu macam mana kita nak hukum? Jadi sebab itu alla tadkhul al-ahkam fil hudud, tidak boleh masuk hukum-hukum di dalam ta'rif. Itu yang ketujuh itulah, wa indahum min jumlatil mardudi an tadkhul al-ahkam fil hudud, an tadkhul al-ahkam fil hudud. Itu yang ke-7. Wala yajuzu fil hudud dhikru. Okey. Syarat yang terakhir sekali, la yajuz idkhalu aw. Tidak boleh adanya aw. Tapi aw di sini lit allati litashkik ataupun allati lisyak. Aw yang bermakna syak. Aw dengan makna syak. Jadi aw dengan makna syak tidak boleh masuk di dalam ta'rif. La yajuzu idkhalu aw allati lisyak fil had ataupun fil ta'rif. Sama ada ta'rif tersebut ta'rif bil had ataupun bil rasam, kedua-dua tidak boleh masuk au bil makna bil makna asyak. Au untuk syak tidak boleh. Au untuk syak ni contohnya apa? Contohnya bila kita kata apa maksud contohnya, apa maksud alim contohnya, apa ma makna al-alim? Kita kata al-alim huwa alladhi yafham au alladhi yastaqim. Contohlah, ni contoh je. Jadi au kat situ kita maksudkan adalah bimakna asyak. Kita tak tahu mana satu. Maka ta'rif bisyak, ta'rif dengan au bimakna syak tidak boleh ataupun akan menyebabkan fasad kepada ta'rif. Jadi la yajuz au bimakna syak. Tapi boleh au dengan makna taksim. Contoh contoh au bermakna taksim. Contohnya bila kita kata contoh al-kalam ataupun al-kalimah huwasmun au fi'lun au harfun. Al-kalimah huwas al-kalimah hiyasmun au fi'lun au harfun. Jadi au kat situ li ditaksim, maka boleh sahat ta'rif kalau au bermakna taksim.
Tapi kalau au bimana syak, tidak sah. La yasih, la yasihu ta'rif bi au bil makna al-syak. Tapi kalau taksim boleh. Taksim contohnya tadi itulah al-kalimah hiya ismun au fi'lun au harfun. Kesohat ta'rif. Jadi kesemua sekali tadi ada 8 syarat bagi membina ta'rif. Ada 8 syarat. Syurutul syurutul mu'arif samaniyatun. Dan syurut mu'arif ada 8. Al-awwal yang pertama sekali, ayyakuna muttaridan. Bilmakna ayyakuna mani'an. Yang kedua, ayyakuna mun'akisan. Iaitu ayyakuna jami'an. Yang ketiga, ayyakuna zahiran. La ba'idan wala musawiyan. Mestilah zahir dan dia bukanlah jauh, makna dia tu jauh dan bukan sama. Sebab mu'arraf dengan mu'arif ataupun mu'arraf dengan ta'rif, ta'rif kena lebih jelas daripada mu'arraf. Kena ada beza antara mu'arraf dengan mu'arif. Kalau tak, dia tak jadi ta'rif. Kemudian yang keempat, alla yakun bi alfazin majaziyah bila qarinah min ghairi qarinah. Yang keempat, yang kelima, alla yatawaqqafu alla yatawaqqafa ma'rifatuhu ala ma'rifatil mahdud. Mestilah tidak jadi daur. Itu faham ya? Tak jadi daur tu faham ya? Maksudnya macam tadi, al-ilmu huwa ma'rifatul ma'lum. Al-ma'lum tu adalah mushtaq daripada kalimah ilm. Jadi dia akan jadi daur, pusing-pusing. Tak dapat takrif yang sebenar. Kemudian yang ke berapa tadi? 5, 6. Yang keenam, alla yakun bil alfazin mushtarakah min ghairi qarinah. Mestilah tidak menggunakan lafaz-lafaz yang mushtarak, lafaz yang mushtarak lafzi tadi. Ada dua, ada satu kalimah tapi banyak banyak makna tanpa ada qarinah. Kemudian yang keenam, alla tadkhulal ahkam fil hudud. Tak boleh masuk hukum-hukum dalam ta'rif. Dan yang terakhir sekali, yang ke-8, la yajuzu idkhalu aw lishak allati lishak fil had ataupun allati lishak fit ta'rif. Tak boleh masuk ataupun tidak boleh memasukkan aw dengan makna syak di dalam ta'rif. Tetapi kalau bil makna taksim, yajuz. Contoh taksim tadi dapat ya? Contoh taksim, contohnya tadi al-kalimah hiya ismun aw fi'lun aw harfun. Jadi aw kat situ bil makna taksim, bukan bil makna syak. Jadi itu khulasah ataupun itu ringkasan dalam 8-8 syarat untuk bina ta'rif. Jadi sebelum nak bina ta'rif, 8-8 syarat ini mesti ikut supaya dapat ta'rif yang sahih. Kalau kita tak ikut 8-8 syarat ini, maka ta'rif kita akan cenderung kepada salah ataupun fasad kepada ta'rif. Baik. Jadi syarat wa syartu kulli ayyura muttarida, yang pertama, mun'akisan, yang kedua, wa zahiran la ab'ada wa la musawiyan, tiga, wa la tajawuza bila qarinatin bihadhur riza, empat, wa la bima yudra bimahdudin, lima, wa la mushtarakin minal qarinati khala, enam, wa indahum min jumlatil mardudi antadukulal ahkamu fil hududi, tujuh, wa la yajuzu fil hududi dikru aw wa jaizun fil rasmi fadri marwa. Itu yang ke 8. Waja'izun fir rasmi fadri marwah tu, waja'izun fir rasmi bermakna jaiz, boleh untuk kita masukkan aw bermakna taksim di dalam rosam. Ta'rif rosam naqis adalah ta'rif bil khassah faqat ataupun ta'rif dengan jinsun ba'id dan khosoh. Ada soalan? Nak tulis ke? Ha? Al-mu'arif lebih jelas daripada mu'arraf. Tak faham. Maksudnya apa? Kat syarat ni? Pada syarat, okey. Ulang lagi sekali ni. Wa syartu kullin. Syarat kullin tu kembali balik pada pembahagian yang lima tadi tu. Wa syartu kullin. Ayyura muttarida, mestilah muttarid bermakna mani'. Mestilah syarat kepada ta'rif, mestilah ta'rif tersebut mani'.
Manik bermakna apa? Manik daripada duhul, daripada masuk perkara-perkara yang bukan mahiyah bagi sesuatu yang kita nak takrifkan. Sebagai contoh, bila kita nak takrifkan insan, kita mesti pastikan takrif kita tu tidak masuk di dalam takrif benda-benda yang di luar daripada mahiyah insan. Sebagai contoh, bila kita bagi takrif al-insan huwal hayawan, maka bila kita berhenti saja kat situ al-insan huwal hayawan, maka takrif dekat situ tidak muttariq, tidak manik, kerana adanya mahiyah yang lain, afrod-afrod daripada mahiyah yang lain masuk di dalam takrif dengan kalimah hayawan itulah. Yang kalimah hayawan tu akan masuk asad, akan masuk faros, akan masuk apa hayawan-hayawan yang lain. Jadi takrif yang tidak muttariq adalah takrif yang mana adanya mahiyah lain masuk di dalam takrif. Itu muttariq. Yang kedua, wa syartu kullin ayyura muttaridan. Yang kedua, munaakisan. Munaakisan bermakna jami'an, ayyakuna jami'an. Mestilah takrif kita tu menghimpunkan semua afrod bagi mahiyah yang kita nak takrifkan. Sebagai contoh, kita nak takrifkan insan. Al-insan, mesti kita himpunkan semua afrod-afrod ataupun semua zatiyat yang ada di dalam mahiyah insan. Al-insan huwa hayawanun natiq, kan? Jadi hayawan dan natiq ni menghimpunkan semua afrod-afrod insan duduk di dalam takrif insan. Wa zahirun la abada wala musawiyan. Mestilah lafaz yang kita gunakan di dalam takrif, lafaz tu adalah lafaz yang zahir, bukan lafaz yang lebih tersirat. Jadi contoh, kita nak kata apa takrif asad, kita kata al-asad huwal ghadanfar. Ghadanfar adalah kalimah yang lebih ghamid, lebih susah daripada kalimah asad yang tak tahu tu. Jadi kita gunakan lafaz yang tak zahir, maka tidak dikira sebagai takrif. Wala ab'ada, tak boleh jauh makna dia. Wala musawiyan, tak boleh sama. Contohnya kita kata al-fardu huwa ma laysa bizawjin, az-zawju huwa ma laysa bifardin. Jadi tidak ada beza antara mu'arif dengan mu'arraf. Sebab sama, dua-dua tak faham. Sebab kalau kita nak tahu maksud zawj, kita kena tahu maksud fard. Sebab dia kata al-fard az-zawj ialah ma laysa bifardin. Jadi kat situ tidak makna yang sama. Tak, dua-dua tak jelas. Wala tajawuzan bila qarinatin bihatuhuriza. Mestilah kalimah ataupun takrif yang kita gunakan tidak menggunakan lafaz-lafaz majaz yang tidak ada qarinah. Kalau ada qarinah boleh. Sebagai contoh, bila kita kata mahwal balid, apa itu tidak cerdik? Tidak cerdik ialah himar. Tak memberi makna yang jelas. Kerana kita maksudkan himar kat situ adalah secara majaz. Tetapi bila orang yang mendengar tidak faham, sebab himar adalah himar binatang, hayawan, maka tidak memberikan makna ataupun tidak memberikan takrif dengan menggunakan lafaz yang lafaz majaz yang tidak ada qarinah. Tapi kalau kita kata al-balid huwa al-himar, al-himar yaktub, himar yang keldai yang menulis, maka kat situ faham bahawasanya yang nak dimaksudkan bukanlah himar yang hakiki. Kemudian wala bima yudra bimahdudin. Takrif kita tak boleh berpusing, tak boleh daur. Tak boleh pengetahuan kita di dalam takrif terberhenti pada pengetahuan kita dalam pada mu'arraf. Contoh macam tadi itulah, al-ilmu ma'rifatul ma'lum. Jadi nak faham maklum, kena faham ilmu dulu. Tapi kita yang kita nak takrifkan ilmu, maka berpusing. Wala bima yudra bimahdudin. Wala mushtarakin minal qarinati khala. Tak boleh guna lafaz yang mushtarak. Sebagai contoh, kita nak bagi takrif asy-syamsu, kita katakan asy-syamsu huwa ainun. Syams ialah ain. Matahari ialah ainun. Sedangkan kita tahu bahawasanya ain adalah lafaz yang mushtarak. Apa maksud lafaz mushtarak? Lafaz yang ada satu lafaz tetapi banyak makna. Tapi bila ada qarinah, sahat takrif. Boleh kita gunakan takrif. Sebagai contoh, bila kita kata asy-syamsu huwa al-ainu al-mudhi'ah. Matahari ialah ain yang bercahaya ataupun bersinar, maka sah ta'rif, boleh guna ta'rif. Wa indahu min jumlatil mardudi an tadkhulal ahkamu fil hududi. Tidak boleh, la yajuz idkhalu al ahkam. Tak boleh kita guna, tak boleh kita masukkan hukum di dalam ta'rif, kerana hukum dibuat setelah kita dapat tahu makna perkara yang kita nak hukum tu. Kita nak hukumkan bahawasanya contoh kita nak hukumkan bahawasanya arak itu adalah haram, kita kena tahu apa itu arak, barulah kita boleh hukum dia arak itu ialah haram. Kita nak tahu solat itu wajib,
maka kita kena tahu apa itu solat. Barulah kita boleh hukum solat wajib. Kita tidak akan dapat menghukum melainkan kita tahu ataupun kita ada gambaran terhadap sesuatu perkara tu. Sebagai contohlah, paling mudah, bila orang kata haram sambut maulid, tapi dia tak tahu pun apa yang ada ataupun apa takrif maulid yang kita maksudkan, maka kat situ akan berlaku halal, berlaku kesalahan dalam menghukum. Sebab apa? Dia buat hukum tetapi sebelum dia tahu tasawur akan perkara yang dia nak hukumkan. Faham ya tu? Wala yajuzu fil hududi dhikru au bima'na asyak. Tak boleh kita masukkan ta'rif, tak boleh kita masukkan au di dalam ta'rif dengan makna au tu bima'na syak. Au bima'na syak. Sebagai contoh tadi, contoh apa tadi? Saya bagi. Al-alim, ni contoh Al-alim huwa alladhi yafham au yastaqim. Contohlah ni contoh ni. Saya bagi contoh, saya tak datang contoh tu. Kalau ada boleh ni, boleh bagi. Jadi au kat situ yang kita masukkan li syak sebab kita tak tahu, ataupun contoh lain ni lah. Contoh Al-Azhari. Azhari ialah orang yang mempelajari ilmu secara bertalaki ataupun yang mendapat sijil Jami'ah Azhar. Au kat situ bermakna syak. Jadi dia tahu Azhari yang mana satu. Contoh ni saya bagi contoh contoh. Contoh lain, pemain bola ialah yang menyepak bola ataupun yang menjaga gol. Dia tak tahu mana satu. Jadi au kat situ bermakna syak, maka tidak boleh kita masukkan au kerana au bermakna syak. Okey. Ingat balik, hadaf utama takrif ialah li tawdih, lil bayan, untuk menerangkan. Maka bila ada syak, maka ternafi tujuan takrif dibuat. Sebab itu tidak boleh masuk au bil makna syak. Wa jaizun fil rasmi fadri maro. Jaiz, boleh kita masukkan au tapi bil makna at taksim. Contohnya al kalimah hiya ismun au fi'lun au harfun. Maka sah takrif. Dapat tak? Dua soalan yang sama. Al-ilmu ma'rifatul ma'lum, ada dalam matan Waraqat, betul. Perbahasan dalam Waraqat telah dijawab. Jadi sekarang kita dalam mantik. Tapi saya tak kata dalam Waraqat tu salah sebab ada huraian. Perlu baca huraian ataupun hasiah-hasiah yang menerangkan dalam Waraqat. Dah dijawab sebenarnya. Dalam tu semua dah dijawab. Kalau cumanya kita boleh katakanlah al-ilmu ma'rifatul ma'lum untuk takrib sahaja, untuk takrib, untuk mendekatkan faham bagi mubtadi. Sebab al-waraqat, matan waraqat ditulis untuk mubtadiin. Maka al-ilmu ma'rifatul ma'lum ada dalam waraqat, tetapi takrif tersebut untuk memberi faham sahaja, untuk memudahkan faham. Dan takrif tu bukan bilhad. Takrif dalam matan waraqat bukan milhad. Carilah jawapan dia dekat kitab-kitab ataupun hasiah-hasiah yang dah ditulis dalam waraqat. Itu perbahasan mana? Perbahasan khilaf, dan dah dijawab, dan dah ada jawapan, dan dah istiqrar dah. Boleh cari pada kitab-kitab dalam dalam syarah al-waraqat. Tak silap saya, kalau dalam Quratul Ain pun ada juga bincang. Ada tak ada? Ada yang datang warokot share saya? Tak ada? Okay, tak boleh. Cari sendiri. Tapi saya katakan dah dijawab. Dan jawapan itu, maksudnya ulama' dah bincang dah benda tu. Maksudnya al-ilmu ma'rifatul ma'lum dah dibincangkan. Dan sudah ada jalan keluar dan jalan penyelesaian. Boleh cari dalam kitab-kitab warokot, kitab-kitab syarah ataupun hasyah kepada warokot. Ada soalan lain?
Perlu ke saya tulis demi syarat? Tak perlu, dapat dah kan, saya ulang banyak kali dah. Okey, baik, maka kita dah selesai. Separuh 50% ilmu mantik. Ha. Untuk ni lah, untuk muntadik. Bukan maksudnya habis-habis ni terus alim mantik. Alim, alim maksudnya kita faham lah, ada tasawur, ada gambaran, maksudnya kita selesai dah apa nama peringkat pertama dalam tobaqqat al apa nama talibul ilmi tu kan, kan ada muntadik, ada mutawasit, ada muntahi kan. Maka kalau kita akhir kitab ni kita dapat gambaran apa itu ilmu mantik, maka kita dapatlah capai apakah maksud ataupun capai hadaf dalam pengajian pelajar-pelajar muntadik. Muntadik dalam ilmu, dalam ilmu. Okay, baik, jadi secara khulasah dalam perbahasan tasawurat, kita akan nampak tujuan paling utama sekali, tujuan besar dalam ilmu tasawurat adalah mengenali apakah makna bagi setiap mufradat. Bagaimana, bagaimana kita nak mengenal dan mengetahui setiap satu mufradat, setiap satu kalimah, setiap satu perkataan, supaya kita boleh susun perkataan tersebut untuk bina hujah, untuk bina kias. Sebab akhir perbahasan mantik adalah untuk bina hujah, untuk susun bagaimana nak bina hujah, apa kaedahnya, apa kawaidnya, apa yang perlu diraikan, apa yang perlu didahulukan, apakah syarat-syaratnya. Sebelum semua perkara tu, kita kena tahu maksud setiap mufradat. Jadi tujuan akhir dalam perbahasan tasawurat adalah kebolehan kita untuk membina takrif bagi setiap mufradat. Ha, tapi apa nama, berpada ke dengan kitab ni? Tidaklah, maksudnya kena ada perbahasan lagi. Maksudnya bila kita dah tahu apa nama cara untuk membina takrif, maka kita boleh dah nak buat bahas. Maksudnya kita boleh nak mencari, contoh kita ada satu benda, satu perkataan kita jumpa. Contoh perkataan-perkataan baru kan sekarang ni banyak kan, perkataan-perkataan baru yang lahir, contohnya Daesh apa semua tu. Jadi kita cari apa zatiat, apa dia perkara-perkara ataupun apa khususiat yang ada dalam kalimah tu. Kemudian kita barulah boleh kita bina takrif, apakah takrif kalimah tersebut. Selepas kita tahu apakah kalimah, apa takrif kalimah tersebut, barulah kita boleh susun untuk buat hujah. Contohnya bila kita nak buat hujah al-alam, kita nak menafikan kidamul alam. Alam ni qadim. Kita nak nafikan kidam kepada alam. Alam ni tidak ada permulaan. Kita nak nafikan perkara tersebut. Maka pertama sekali kita kena tahu apa maksud alam. Kalau kita tak tahu maksud alam, macam mana kita nak bina hujah? Ha, jadi tujuan terakhir dalam perbahasan ta'rif adalah kita tahu bagaimana untuk membina ta'rif bagi setiap satu mufradat, sebelum kita susun untuk buat hujah. Ha, jadi susunan dalam ilmu tasawurat tu kena ikutlah daripada awal. Perbahasan yang pertama sekali kita bincang adalah perbahasan dalalah kan, untuk kita tahu setiap satu perkataan ada dilalahnya. Kemudian kita bahagikan perbahasan kita ni kepada kita mulakan perbahasan mantik dengan mabahisul alfas. Selepas daripada dalalah, mabahisul alfas. Kerana apa? Kerana lafazlah yang menyampaikan makna bagi setiap perkara-perkara ni lah. Sebab yang kita nak bincang perkara-perkara maknawi, perkara-perkara makulat yang tidak ada, tak wujud dekat luar. Yang kita boleh buat adalah mentakbirkan dengan lafaz. Ha, jadi sebab itu didahului dengan perbahasan alfaz, mabahisul alfaz. Kemudian kita bahagikan alfaz tu dengan pembahagian yang banyak. Kita tahu ada alfaz ada terbahagi pada mustakmal, muhmal. Mustakmal terbahagi kepada mufrad dan murakab. Yang kita bincang mufrad saja, kerana dalam perbahasan tasawurat mufrad terbahagi kepada kulli dan juz'i. Start daripada situ, pecahan yang banyak. Kulli bi'tibar indirajihi fil mahiyah, dapatlah kita kulliyatul khams. Kemudian kulli bi'tibar nisbatul alfas lil ma'ani, dapatlah kita nisbah lafaz yang berapa tadi? 5, 6, 7. 7 kan? Ada 7 tadi dengan pecahan, dengan inilah, dengan tambahan yang 2 tu, umum dan khusus tu. Kemudian selepas tu kulli, selepas tu barulah boleh kita masuk kepada maqasid ilmu tasawurat, iaitu membina ta'rif. Kerana ta'rif terbina daripada kulliyatil khams. Dapat eh? Dapat tak? Maksudnya gambaran ilmu tasawurat tu jelas lah. Maksudnya boleh nampak dah macam mana para manatikor ataupun macam mana ulama kita susun untuk kenali sesuatu benda ataupun sesuatu perkara dengan nizam dan juga dengan kawaid-kawaidnya. Kita akan tahu apakah makna bagi setiap
kalimah. Macam mana? Dia bukanlah kita tahu waktu tu juga. Dengan kita habis perbahasan takrif ni, kita tahu makna semua benda. Tidak. Maksudnya kita mampu untuk membina takrif setiap benda, setiap mufradat. Ha, itu maksud dia. Bukanlah kita habis ni semua kalimah kita tahu maksud. Tidak. Maksudnya kita mampu. Dan kita boleh bezakan, oh ni takrif bil had ni, ini takrif bil rasam, oh ni takrif had tam, ini had naqis. Kita boleh dah nak bagi beza. Dapat? Ada soalan sebelum kita tutuplah kita punya pengajian hari ni? Ada soalan? Tak ada, eh? InsyaAllah jelas, eh? Kalau tak jelas, insyaAllah minggu depan kita ulang. Sebelum masuk kepada perbahasan yang lebih ni lah, minggu depan kita akan masuk satu lagi cabang besar dalam ilmu mantik, iaitu perbahasan tasdiqat. Saya bagi gambaran sikit. Dalam tasdiqat kita akan bincang yang pertama sekali, apa itu qadiyah? Apakah itu pernyataan, statement? Kat sini kita akan jumpa statement. Murakab tu bincang waktu ni. Kita dah bincang lafaz ada mufrad murakab, kan? Murakab kita bincang minggu depan dalam perbahasan qadiyah. Kemudian kita akan tahu setiap qadiyah ada pembahagian, ada pecahan dia. Dan pecahan tu kena tahu apa maksud kulli juz'i. Jadi kena sentiasa ni lah, sentiasa istihdar bila datang pengajian untuk perbahasan tasdiqat. Kena istihdar benda-benda yang kita belajar dalam tasawuran. Sebab benda tu kita akan guna juga. Kulli kita akan jumpa balik, apa itu juz'i kita akan jumpa balik. Kulli yang kita kata al-hukmu ala kulli fardin, jumpa balik nanti dalam perbahasan tasdiqat. Kita akan tahu apa hukum-hukum bagi qadiyah setelah kita bahagikan pembahagian qadiyah. Kemudian kita tahu apa hukum qadiyah. Hukum qadiyah ada dua saja. Satu dipanggil sebagai akas, yang kedua dipanggil sebagai tanakut. Dua ni penting supaya, sebab dua ni adalah salah satu bentuk istidlal, salah satu bentuk membina hujah, membina dalil. Kalau dua ni kita kemas, kita akan boleh faham perbahasan yang panjang selepas tu, perbahasan kias. Kemudian kias, kita ada pecahan dalam kias yang besar lah, pecahan kias. Kemudian kita akan jumpa, kalau kat sini ada yang tahun satu, Usuluddin, akan jumpa, tahun satu ke Usuluddin? Tidak, tu tahun dua. Tahun dua Usuluddin, maka akan jumpalah perbahasan syakal nanti, al-ashkal, al-adru, dorob-dorob, waktu ni, hukum ataupun pecahan dalam pembahagian kias. Dan last sekali kita akan bincang hujah. Apa itu hujah? Apa pembahagian hujah? Apa yang membina hujah? Apa salah ataupun apakah kesalahan-kesalahan dalam membina hujah? Last sekali kita khatam kita lah, habis lah. Itu perbahasan mantik secara ringkas lah. Jadi saya harapkan kita semua boleh ulang balik yang lepas-lepas dalam pecahan-pecahan ataupun pembahagian yang kita dah bincang dalam ilmu tasawurat, supaya nanti bila masuk dalam tasdiqat dia tak ada soalan yang ke arah tasawurat tu. Sebab tu saya kata mustalahat penting, sangat penting. Kita tahu beza setiap mustalah tu, apa kulli, apa kul, apa kulliyah, apa juz, tu mustalah satu. Apa mushtarak, apa mutawatik, apa itu jins, fasal, kena sentiasa tahu supaya tak bercampur dan tak keliru lah. Kita ulang sekali boleh? Ni Mahathan. Sebelum tu ada tak yang dah hafal? Mesti malu kan angkat tangan kan? Tapi saya harap ada yang hafal lah. Dan saya yakin sebenarnya hafal semua. Paling kurang pun hafal sampai yang kita ni lah. Yang kita apa? Yang kita bincang. Sebelum masuk tasdiqat, pastikan maksudnya kita dah hafal lah tasawurat ni. Dia bukanlah bukanlah dengan sebab kita hafal kita faham, tidak. Tapi sebab kita dah pernah belajar, kita dah pernah nampak pembahagian. Jadi bila kita hafal matan, dia akan automatik datang gambaran yang kita dah belajar tu. Contoh kita buat dalam bentuk gambar rajah kan. Jadi bila contoh kita kata dalalatul lafzi ala mawafaqah yad'unaha yad'unaha dalalatul mutabaqah, kat kepala kita tu terus macam dalalah ada dua, lafziah ghair lafziah, lafziah ada tiga, aqliyah tabi'iyah wad'iyah, wadiah ada tiga, mutabakiyah, tadamuniyah, iltizamiyah. Dia otomatik macam dalalatul lafzi, okey ni dilalah lafziyah. Ala ma wafaqah yad'unaha dalalatul mutabakah. Kalau dia yadulu ala tamamil makna, yadulu ala tamamil makna, maka dia adalah dalalah mutabakiyah. Dia otomatik dalalatul lafzi ala ma wafaqah yad'unaha dalalatul mutabakah wa juz'ihi tadamunan. Kalau dia juzu sebahagian daripada makna, dipanggil sebagai dalalah tadamuniyah.
Wama lazim fahwal tizamun in bi aklinil tuzim. Kalau dia lazim, dalalah lazim bagi kalimah kharijun anil makna apa ni, anil tamamil makna, dipanggil sebagai dalalah iltizamiyah. Lepas tu in bi aklinil tuzim. Terus faham, oh lazim kat situ adalah luzum ad-dihni faqat. Luzum ad-dihni sawaan ad-dihni faqat atau ad-dihni wal khariji ma'an. Kan dia macam otomatik benda tu. Mustakmalul alfadhi haithu yujadu imma murakkabun wa imma mufradun. Kita dah tahu lafaz ada dua, mustakmal dengan muhmal. Mustakmalul alfadhi haithu yujadu imma murakkabun imma murakkabun wa imma mufradun. Kita dah tahu mustakmal ada dua, murakkab dengan mufrad. Fa awwalun madalla juz'uhu ala juz'i ma'nahu bi aksi matala. Kita tahu murakkab maksudnya ma yadullu juz'uhu ala juz'i ma'na. Mufrad pula apa ni, bi aksihi matala kan, akas dia iaitu ma la yadullu juz'uhu ala juz'i ma'na. Nampak dia faham terus. Wa huwa ala kismaini a'nil mufrada kulli yunaw juz'iyu haithu wujida. Terus faham, mufrad ada kulli dengan juz'i. Wal kulliyatu khamsatun apa? Fa mufhim ishtirakin al kulliyyu ka asadin wa aksu juz'iyyu. Faham terus maksud kulli? Ma yufhamu al ishtirak. Akas dia juz'ila ma la yufham al ishtirak. Wal kulliyatu khamsatun dun al tikas. Kulliyah khamsah ada lima. Jinsun wa fasun aradun nawun wa khas. Terus dapat. Oh jinsin fasun. Teruslah nanti nampak terus kita punya gambar rajah tu ada zati dengan aradi, zati ada juz'ul mahiyah dengan tamamul mahiyah, juz'ul mahiyah ada mukhtas dengan mushtarak. Nampak tadi. Lihat tu. Sebab tu penting untuk hafal matan supaya dia akan sabitkan kita punya apa yang kita dah pernah belajar. Nah, dia otomatik lah macam bila kita sebut matannya dapat gambaran. Sebab tu sangat penting hafal matan. Kita baca-baca lambat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal wa haqqa 'anhum min sama'il 'aqli kulla hijabin حتى بادت لهم شموس المعرفة رأوا مخدراتها منكشفة نحمده جل على الإنعام بنعمة الإيمان والإسلام بخير من قد أرسل وخير من هذا المقام العلى. يهود من بحر المعاني لجاجا وآله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء وبعد فالمنطق للجنان فيعصم الأفكار عن غي الخطا وأن دقيق الفهم يكشف الغطا فهاك من أصوله قواعد تجمع من فنونه فوائد سميته بالسلم المنورق يرقى به سماء علم المنطق والله أرجو أن يكون خالصا كريم ليس قالصا وأن يكون نافعا للمبتدي به إلى المطولات يهتدي والخلف في جواز الاشتغال به على فابن الصلاح والنواوي حرما وقال قوم ينبغي أن يعلما والقولة المشهورة الصحيحة يهتدي به إلى الصواب إدراك مفرد تصور العلم ودرك نسبة بتصديق وسم وقدم الأول عند الوضع لأنه مقدم بالطبع محتاج للتأمل وعكسه هو الضروري الجلي وما به إلى تصور وسل يدعى بقول شاره فلتبتهل وما لتصديق به تغسل بحجة عند العقلاء دلالة اللفظ على ما وافقه يدعونها دلالة المطابقة وجزئه تضمنا وما لزم إن بعقل التزم مستعمل الألفاظ حيث يوجد إما مركب وإما مفرد فأول ما دل جزءه على جزء معناه بعكس ما تلا وهو على قسمين عن المفرد أو جزئي حيث وجد فمفهم اشتراك الكلي كأسد وعكسه الجزئي وأولا للذات إن فيها اندرج فسبه أو لعارض إذا خرج جنس قريب أو بعيد وأول ثلاثة بلا شتت جنس قريب أو بعيد أو وسط خمسة أقسام بلا نقصان تواتؤ تشاكك تخالف والاشتراك عكسه الترادف واللفظ إما طالب أو خبر وأول ثلاثة ستذكر أمر مع استعلاء وعكسه دعاء وفي التساوي
وقال كل حكمنا على المجموع ككل ذاك ليس ذا وقوع وحيثما لكل فرد حكما فإنه كلية كالعلما والحكم للبعض هو الجزئية معرفاته الجلية معرف على ثلاثة قسم حد ورسمي ولفظي علم والحد بالجنس وفص وطاعة والرسم بالجنس وناكس الحد بفص أو مع جنس بعيد لا قريب وقع وناكس الرسم بخاصة فقط أو مع جنس أبعد قد ارتبط وما بلفظي لديهم شهرا تبديل لفظ برديف أشهر كل أن يرى مطاردا منعاكسا وظاهرا لا أبعدا ولا مساويا ولا تجوزا بلا قرينة بها تحرزا ولا بما يدرى بمحدود ولا مشترك وعندهم من جملة المردود أن تدخل الأحكام في الحدود ولا يجوز في الحدود ذكر أو وجائز في الرسم فدر ما روى. Kenapa saya baca laju? Kan kita punya tempo tu laju kan? Supaya kita boleh bagi apa nama? Kita boleh bagi indicator apa nama? Ini kita boleh bagi penanda aras yang kita hafal bila kita boleh baca laju macam tu. Macam kita baca Fatihah, kita boleh baca laju tak? Boleh? Sebab kita dah lekat. Ha, jadi, bukanlah saja baca laju-laju, boleh je baca belagu-belagu tu kan? Ha, tapi, untuk bagi macam apa penanda lah yang kita hafal betul matan tu, bila kita boleh baca laju macam tadi. Tempo dia tu. Matan-matan dekat Mesir pun, apa ni, kalau orang Mesir pun baca lebih kurang. Cuma ada lah sebagai yang belagu kan? Ha, tapi terpulang kalau nak hafal belagu, tak ada masalah. Hafal, yang penting hafal lah supaya dapat makna dia hafal, dapat maksud dia untuk kita hafal. Jadi itu saja kita punya pengajian hari ini, dan insyaAllah kita jumpa minggu hadapan dengan perbahasan yang baru. Dan mungkinlah saya tak ulang lah kan, kita dah habis ni tu, mungkin ulang sikit bagi gambaran tasawurat, kemudian baru terus kita masuk dalam pembincangan tasdikot. Tak ada masalah ni, ulang boleh kan? Ulang apa? Kullama takarrara takarrara. Benar dengan? Ada apa nama? Kita panggil bidalan lah dalam Arab. Kullama takarrara, setiap kali kamu apa nama mengulang, takarrara, maka dia akan jadi dekat. Kullama takarrara takarrara. Dan mungkin agak susah sikit lah kan, maksudnya bila kita ulang tu penat, susah apa semua kan. Tapi susah kita tu semua insya-Allah lah berbalas ataupun berganti dengan benda yang lebih baik. Jadi itu saja, habiskan. Jadi itu saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad as'ali makhluk وغفل عن ذكره الغافلون ثم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ذكرك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.